Tugasan yang korang kena hantar Tugasan tiga kan Tugasan tiga Okay kita start recording Continue Okay dan kemudian Korang kena buat report dan hantar Sebelum berapa hari bulan 16 hari bulan tak silap saya Boleh tengok balik dekat UKM folio. Okay, terima kasih semua orang saya nampak dah ready, dah ready sangat uh, So, uh, sharing pada hari ini sebenarnya Ialah daripada orang yang sangat kita hormati Dan kita, jadi kita kenal dia Okay, uh, ni apa-apa, jangan cakap kita ready Okay, view All Okay um, 8, 3 minit Okay, kita tunggu lagi 2 minit untuk uh, orang masuk uh, InsyaAllah saya pun boleh ambil diorang Tunggu lagi 2 minit untuk orang masuk uh, Dan korang yang tengah tengok ni, korang tengok guna phone ke, korang tengok guna laptop uh, Cuma bagi tahu saya sebab aa, saya nak buat attendance kalau QR code ni korang susah nak, nak scan kan aa, Korang guna code ke, phone ke, guna laptop Ah, okay, ramai orang guna laptop. Ah, kalau laptop, okay. Jadi, saya akan buat QR code macam biasalah korang untuk korang scan kehadiran. Nanti kalau korang nak tukar, boleh saya akan admit balik dekat bahagian chat. Tapi, attendance nanti di hujung. Okay. Satu minit lagi sebelum kita mula. Hold Okay. Di hujung nanti barulah korang uh, boleh tukar laptop lah ha. Saya uh, hari ni tak payah buka kamera pun tak apa kot uh, Sebab so saya faham hari Sabtu Okay, okay. satu minit lagi Okey, dah 9 minit. Jom kita mula. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan selamat pagi. so, apa khabar korang hari ini? baru nak tanya khabar. apa khabar korang hari ini? Baik ke baik sangat? di pagi hari ini. Tulis dekat bahagian chat. Korang baik ke baik sangat? baik, Alhamdulillah. Nurain. baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Um, dan uh, hari ini macam kita tahu kita ada bicara CEO uh, dengan kerjasama sama daripada UKM dan juga MTDC. Uh, ini merupakan uh, program pertama collaboration yang yang kita buat untuk pemasaran digital yang bertajuk pemasaran digital dalam era globalisasi peluang atau ancaman okey uh, penceramah kita merupakan ketua pegawai operasi nature profession uh, berhad iaitu puan wan sabariah Okay, dan saya akan jadi moderator untuk hari ini. So kita uh, kita kita anggarkan program ini akan berlangsung lebih kurang satu jam hingga satu jam setengah lah. Okay, so sila tahan sikit uh, di pagi hari Sabtu ni dan semalam pun kita dengar kan kita akan mula total lockdown pada bermula 1 uh, Jun hingga 14 Jun. Apa pun berlaku kita jangan salahkan keadaan sekeliling. Uh, kita boleh mengubah keadaan itu. Ha, so the apa surrounding tu hanyalah uh, hanyalah apa apa yang kita kena buat. Okay, uh, kita kena ubah sekeliling ke lah. Kita jangan kita jangan sibuk nak ubah orang. Yang penting kita ubah diri sendiri. itu saya nak cakap. Ha, Tergagap pula So uh, Puan Sabariah uh, dah buat dah buka gambar dah buka apa? Eh? Dah buka kamera ke? Uh, cuba test sekali lagi. Uh, Okay. Ah, okay. Terima kasih. Apa ha. Sabariah dah ada. Ah, uh, pelajar pun nak, semua dah sihat baik. Okay. So ah, uh, sebelum kita mula, saya akan ah, uh, saya akan apa? Perkenalkan diri sedikit lah. Ah, uh, Puan Wan Sabariah merupakan ketua pegawai operasi syarikat Nature Profusions Profusion Sdn Bhd. Ah, beliau telah dilantik untuk menjawat jawatan ini pada 2 Jun 2009. Lama dah tu. Okay. Beliau merupakan lulusan sarjana Muda sains makanan. betul kan boy? Ha hmm, betul. makanan daripada Universiti Malaysia Terengganu. Okey. Ah hmm. kita pun nak tanya beliau ah dah ada ijazah dan diorang beliau telah apa mulakan perniagaan. So maksudnya ini apa ah buktilah tak semestinya kita belajar kita kena kerja. ini adalah bukti life bukti menunjukkan kita boleh juga berniaga selepas tamat belajar dan macam semua orang tahulah saya dah ulang dalam kelas uh, saya dah ulang bagi tahu yang a uh, selepas belajar ni tak semestinya peluang kerja pekerjaan akan tunggu korang kalau zaman dulu 30 tahun sudah mungkin uh, belum belajar lagi dah dengan mak ayah kita Uh, dah keluar sebelum belajar lagi kerja dah tunggu kita tapi zaman sekarang kita yang kena create our own kerja dan juga kita kena uh, itulah be be belajar jadi uh, jom uh, sebelum saya apa uh, teruskan bebelan saya baik kita minta lah puan Sabariah ya, perkenalkan diri sikit dulu uh, dan uh, macam mana puan boleh ter uh, boleh memilih apa keusahawanan ni ataupun perniagaan ini sebagai kerjaya puan. Sila perkenalkan diri. Okey, assalamualaikum selamat pagi semua. Semua sihat ke? Saya doakan um, semua adik-adik saya lah boleh panggil saya Kak Wan. Selalu yang panggil saya Wan. And saya doakan semua uh, yang sedang ditimpa musibah ke dalam pandemik ni keluarga yang ada masalah ke, kita dipermudahkan semuanya. So adik-adik semua jangan putus asa dengan kesan daripada pandemik ni sama-sama kita berjuang and saya nak ucapkan terima kasih juga kepada pihak MPDC UKM Sesmac sebab menjemput saya pada pagi ini. Insya-Allah kita akan share sebel sedikit apa yang saya dah kita dah tempuhilah sepanjang 12 tahun saya memulakan perniagaan ni bersama partner saya. Uh, so sebab sedikit nanti saya akan ceritakan daripada mana saya bermula dan uh, kita buat santai-santai je. Uh, uh, tak adalah kita nak tension-tension ke apa hari-hari minggu ni. Saya akan ceritakan based on the, based on true story lah yang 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 saya alami sepanjang 12 tahun saya berniaga uh, apa menghasilkan produk-produk uh, antiseptik, disinfektan basically lah kita dalam bidang bioteknologi. Okey, betul? <laughs> Alright. Okay, um, macam uh, kita tengok uh, uh, Sarah ni sebenarnya kita start uh, masa tu saya uh, dalam tengah sambung master. Uh, saya tengah sambung master dalam food science uh, di UMT. And then masa tu uh, baru sem pertama lah uh, bila saya start ni. And then saya tengok dalam paper masa tu uh, NTDC ada iklankan untuk uh, hire ataupun ambil program uh, FRIM MTDC Bio Entrepreneurship Program untuk ambil Young Graduates Entrepreneur uh, sebab kalau kita tengok dekat dekat Malaysia ni banyak sangat lecturer-lecturer uh, yang buat kajian dalam dalam bidang masing-masing and then tiba, uh, kalau kita tengok hasil-hasil pada kajian tu terbiar macam tu saja even kalau pengalaman saya dululah lecturer -lecture saya dia hanya sampai dia patentkan and then simpan je macam tu so kerajaan rasa masa tu sangat rugi Uh, bila ada grant-grant yang berjuta-juta ni Kita dah bagi kepada lecturer ni Tapi tak dikomersialkan hasil Sebab kalau macam lecturer saya sendiri Dia punya hasil kajian dia tu Sampai menang Geneva Awards Sampai semua gold medal Dua puluh-puluh kan And then tiba-tiba tersimpan je dalam mari Macam tu tak dihasil Tak dikomersialkan untuk manfaat kepada kepada consumer lah basically kat dalam Malaysia ni. Kalau kita tengok kajian dekat Malaysia ni semuanya yang berkualiti kalau kita nak nak compare dengan pergi dengan kajian-kajian dekat overseas. Sebab saya dah pergi juga rata-rata tempat. And then bila kita nak masuk contohnya macam Australia ke, kita bawa produk Malaysia, dia orang surprise dengan kualiti uh, produk kita sendiri sebab kalau kami bawa dengan produk kami, kita akan bawa produk yang ada certification dekat belakang tu dekat ada halal, ada serine eco label, ada my hijau mark so kita tak payah nak lepas arkis, nak buat test banyak-banyak dekat uh, apa untuk test arkis untuk masuk ke dalam apa pasaran Australia apa semua kan so kita hanya ambil masa dalam 2 minggu untuk lepas benda tu then masuk so ini menunjukkan produk kita sangat berkualiti uh, untuk kita pasarkan di luar negara and then kita kalau kita pergi ke Thailand, produk-produk kita ni uh, dia akan jadi middle to high punya level dia duduk kat rock ni dia tak duduk dekat bawah yang low level punya produk. And then kalau pergi China pun produk Malaysia ni dia orang katakan produk Malaysia ni oh high quality. Bila dia tengok letaklah berapa harga pun dia orang akan beli produk-produk Malaysia ni. Sampai tak macam tu dia punya respect produk Malaysia tapi yang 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 terkejutnya kita sendiri pun tak pernah respect produk buatan Malaysia ni because uh, kita punya mentality oh buatan Malaysia tak best kan. Kita duduk, cari juga produk orang kan. so kita kena proud lah dengan teknologi kita sendiri sebab teknologi kita sebenarnya berkualiti sebab lecturer kita ni sebenarnya bijak-bijak pandai yang menghasilkan produk-produk ni. So kerajaan rasa macam rugi kalau produk-produk ni tak dikomersialkan sebab tu masa tu dia wujudkan program uh, yang entrepreneur apa bio entrepreneurship program sebab masa tu fokus on biotech sebab kita dalam masa tu uh, kerajaan nak nak bidang bioteknologi dalam Malaysia. So kami bekerjasama dengan uh, MTVC sebagai uh, pemberi dana lah kalau kita tengok uh, kita bermula Sekejap, saya share slide. Dah share dah puan, dah dah ada. Sekejap nak bagi dia bergerak. Oh, okay. Oh, okay, okay. So kita bermula dengan spin off company uh, daripada Frame uh, sebagai pemberi teknologi lah masa tu uh, start 2009, bulan 1 2009. Sebelum tu lagi 2008 tu kami dah start khusus. So masa tu saya last, uh, saya tengah buat master tu kita hantarlah application and then saya dapat masa tu kita dalam 144 orang yang uh, graduate masa tu uh, pergi interview dekat KL turunlah lah sambil-sambil belajar tu turun ke KL naik bas apa semua pergi interview and then terpilih 144 orang masa tu so uh, kami diberi kursus macam mana nak buat business plan macam mana nak buat macam-macamlah dalam, dalam dalam business ni tapi cram lah waktu dia mula-mula uh, 2 -mula minggu lepas tu datang lagi lepas tu 8 minggu kita buat kursus uh, dekat uh, dekat apa? Bangi masa tu uh, Ini tembangi So kita duduk kat situ uh, Belajarlah pasal business Pasal duit Sebab basically Semua yang masuk ni Semua budak-budak sains Yang tak ada knowledge on business Memang kami ni tak ada macam akaun pun basic je lah saya pun SPM belajar basic akaun apa semua kan so um, MTC lah yang mainkan peranan masa tu train kita and then uh, frame juga uh, train kita dari segi teknologi apa semua kita duduk berkampung kat situ kami belajar and then dalam dalam 144 tu uh, akan disaring hanya 40 orang terpilih dan kita mergekan untuk jadi 20 uh, 10 syarikat masa tu kami buat sembilanarikat uh, company uh, Tiga uh, buat produk, uh, empat buat tissue culture and uh, yang lain buat services uh, dalam di dekat frame lah. So, basically company dalam dalam frame kami punya company sampai sekarang syarikat saya pun ada di dalam frame. Uh, kita bekerja sama rapat dengan frame and then uh, MTDC sebagai pemberi dana masa tu bagi grant kat kami hmm. dan juga uh, dia provide uh, dia provide apa training lah kalau kata uh, training sampai sekarang pun dia bagi training apa-apa training yang kami perlukan sales ke marketing ke entislah yang selalu bersama kami memberi uh, tunjuk ajar dia panggil apa uh, experts untuk bagi kami tunjuk ajar so dari situ saya bermula a uh, macam mana kami bermula and partner saya juga uh, dalam bidang a uh, genetics a uh, genetics and micro uh, daripada New Zealand a uh, kelulusan dari New Zealand so kami di di match uh, kan dengan teknologi apa teknologi director daripada dia sendiri adalah staff daripada film which is nama Dr Masura uh, pakar dalam bidang anti uh, MRSA kajian anti MRSA uh, tahun ni dah 25 tahun lah dia buat kajian pasal anti MRSA so kami pilih teknologi ni sebab macam saya food science sendiri saya pun dalam belajar juga pasal mikro pasal food micro apa semua so basic tu dah ada yang partner saya memang dalam bidang tu So rasa macam okey lah sikit daripada saya dalam bidang food Sepatutnya jadi nutritionist ataupun chef So bagi saya masa tu saya tak memilih sangat lah I And mean, then saya suka buat bisnes sebab saya dari kecil ni saya suka buat bisnes. Uh, saya tolong orang apa jiran depan saya meniaga goreng pisang. Uh, saya tolong mak saya suka apa buat aiskrim batang tu jual dekat sekolah, uh, jual jambu potong. Uh, saya memang suka. Mak saya kata you, uh, apa cek ni lain daripada yang lain. Saya orang Kedah so mak saya kata cek ni lain daripada yang lain. Macam bapak saya sendiri orang kerajaan. Uh, dia pun hulu. So macam mentaliti um, arwah bapak saya ni dia macam dia nak anak-anak dia kerja kerajaan lah. Bagi dia, dia rasa macam gaji tu terjamin sampai ke pencen apa semua kan. So, dia memang tak suka naknya saya masuk dalam bidang bisnes ni. And saya pun dah banyak kali juga tolak uh, apa uh, job yang datang SPA yang datang dalam bidang macam kualiti makanan apa semua. Sebab saya rasa macam tak ada jiwa lah um, untuk saya kat situ. Sebab saya suka, saya suka seorang yang uh, apa uh, sukakan cabaran. Saya tak suka buat kerja yang sama. Uh, saya tak suka buat macam sebelum ni dekat lab, asyik buat kajian yang sama, duduk tengok lab yang sama kan. So saya rasa macam tak kena dengan jiwa saya sebab tu saya bertukar ke arah bisnes ni. And saya saya ambil master pun satu sem saja. Lepas tu MTDC bagi syarat kalau nak masuk dalam bisnes ni kita kena buat uh, apa? Uh, uh, tak boleh part time, kena full. So saya berhenti lah. Saya berhenti master. Saya buat setahun je. Lepas tu saya berhenti. And then saya teruskan dengan program TDC ni so saya pilih yang tu lah, dah isi korah apa semua, tanya mak saya. Mak saya lah yang banyak menyokong saya sampai sekarang, kita dah minta restu dekat mak walaupun masa abah saya dia tak bagi. Tapi uh, saya dah minta izin, kata mak cuba bagi bagi peluang tengok macam mana. And then, benda ni pun kita link dengan kerajaan, so benda tu pun dapat bagi manfaat juga ke orang. Bagi saya niat saya macam tu saja, saya nak juga sesuatu yang boleh contribute kepada society and bagi manfaat sebab saya suka menghasilkan produk juga, masih relate dalam bidang saya, research and development. So saya rasa macam saya suka nak, nak buat sesuatu and bagi kat orang guna sebab tu saya start dalam bisnes ni so saya rasa menceri lake juga dengan, dengan dengan apa yang saya belajar cumanya dia lebih lebih meluas sebab niat saya tu sampai kalau saya buat bisnes sebab tu saya start dalam bisnes ni daripada situlah sampai sekarang saya masih bertahan so okey betul ah ha, okey so, so, so tak panjang pun oh. boleh hmm apa ha, tu cerita je So maksudnya aa, apa Memang dari si kecil suka explore berniaga ni lah Jual aiskrim aiskrim apa ah, ha, saya, saya aiskrim batang tu yang kita makan tu Dulu sekupang je, 10 sen je saya jual So masa ha. pergi kelas mengaji Sambil-sambil ha, tu ha. kita jual lah ha. Kadang-kadang aiskrim batang tu dah RM2 ada RM2. Kan, ha. Saya dulu dari dajah, dajah dua saya dah berniaga benda tu mak saya buat Sebab mak saya suri rumah, abang saya kerjakan So dia boring-boring dia buatlah benda tu saya lah banyak tolong dia sebab abang-abang kakak semua tak minat Saya je yang macam excited sikit nak buat, nak buat duit kan Faham sebab suka, okey uh, Lepas tu, uh, tadi kata lepas habis belajar uh, Tadi ada kata uh, produk research pensyarah ni uh, Apa, berakhir di rak buku, adakah maksudnya Puan Wan uh, teruskan research produk dia orang Ataupun buat research baru untuk hasilkan produk ni Maksudnya dekat universiti ke kau tahu sekarang? ah uh, dari dulu ah uh, dekat universiti dekat universiti macam saya tengah buat master tu kita dah dibagi uh, macam projek uh, uh. saya masa tu bekerjasama dengan jabatan perikanan uh, yeah. saya buat saya buat projek itulah uh, uh. tapi masa tu halfway lah then ada student yang sambung uh, so now ialah projek yang lain lah projek baru uh, betul yang lah sebab itu bawah agreement dengan universiti kan uh, tak boleh lah kita nak ambil benda yang sama faham faham uh, Okay So uh, kita dah kenal uh, sambil tu dia uh, present juga uh, slide tu. Adakah mungkin puan-puan uh, hmm. uh, boleh terus sambung lah kot uh, presentation dekat muka hujung. saya timah uh. Ah. seorang so -so rasa so, macam hmm, semua orang tak tengok. So, <laughs> uh, <laughs> korang student tolong tulis dekat bahagian chat. Uh, tulis sesuatu apa yang korang belajar uh, sambil puan uh, present tadi tu. Okay. okay. Uh, so uh, terus, Alright. okay, teruskan. Alright okay so Basically Sarah ni macam kita nak menghasilkan produk sebab uh, masa tu 2009 kita tengok tak banyak lagi orang menghasilkan produk-produk green masa tu bila kami tengok kan kita dah pergi buat kajian dan kami ni tak macam teknologi owner uh, nature profession ni dia, dia macam sangatlah seorang yang teliti. Dr. Masura ni, dia tak suka main hentam je macam kita tengok orang nak buat sekarang nak buat biskut ke, ah, ha, buat je homemade biskut and tak ada without any certification. Ah. Ha, so dia bukan jenis yang macam tu. Orang yang lab-lab ni because dia adalah senior research officer. So dia antara yang the best researcher yang pernah saya jumpa jugalah dekat dekat Malaysia ni lah. And then dia sangat straight. So apa-apa yang kami buat memang dia dah arahkan kena betul-betul, kena ikut betul-betul sebab tu kita ambil masa nak nak dapat certification saja dah dekat 2 tahun uh, because of dia punya cerewet itulah and then kita punya mission masa tu kita nak hasilkan kita nak jadi antara pelopor lah untuk menghasilkan produk-produk natural and organic based antiseptic and disinfectant sebab kalau tengok kat Malaysia ni tak ramai masa tu. Masa tu kita punya kompetitor hanya dari uh, syarikat daripada Singapore, daripada UK, US, apa semua kan yang memang dah supply kepada hospital apa semua lah. Masa tu target kami dengan MTDC kita bincang-bincang duduk. Kita target nak masuk hospital sebenarnya uh, nak masukkan produk ni herbal base ni untuk hospital dan kita nak gantikan kerana apa produk uh, yang menggunakan bahan sintetik lah macam dia guna a uh, tricosan, tricolcarbon, chlorhexidine, uh, alkohol model 70% untuk hospital. Tapi bila kita dah dah hasilkan produk tu 2009 tu kita dah approach hospital rupanya yuran ni tak boleh nak ambil sebarangan produk because dia ada WHO guideline dalam tu. So kita dah approach lah mana-mana private lah Pergi so, apa dekat, dekat kerajaan, bawa lah juga, angkut juga orang MPDC Orang free, semua still tak boleh masa tu Then, saat ni kita change kita punya business plan Kita rasa macam, Allah tak boleh lah pula masuk kan Sebab tak dapat lagi kelulusan. Kami pergi BPFK masa tu uh, Ataupun uh, Biro Pharmaceutical Tanya, uh, kenapa kita tak boleh masukkan produk herbal base dalam Malaysia Sedangkan kita ada banyak plant base yang boleh membunuh bakteria Yang memang certified kan yang memang dah, dah dah dibuat kajian Rupanya benda ni dia kena Diluluskan oleh WHO guideline And then Malaysia ni kita Saya nak cakap Saya cakap dekat sini je lah kan Sebab kita ni Malaysia ni kita takut kalau ada Outbreak tak ada siapa-siapa badan Yang akan bertanggungjawab sebab tu kita Nak macam badan macam WHO Yang besar bertanggungjawab kalau ada outbreak Macam ni macam pandemik sekarang ni lah ha, Kan jadi kita kena ada satu badan yang besar Masa tu tak ada pandemik so semua orang tak dapat Bayar lagi kan Ha, tapi macam, macam sekarang ni lah, bila ada pandemik macam ni, kita akan follow WHO guideline. Ha, sebab tu lah Malaysia tak boleh ambil sebarangan atau herbal base untuk masukkan dalam hospital because kita main dengan banyak mikro mikrob-mikrob yang berbahaya kat dalam hospital tu lah. Masa tu kita panggil hospital acquired mikrob and then sekarang dia dah jadi community acquired because mikrob tu bila kita pergi hospital, kita ada potensi untuk bawa keluar mikrob tu kat luar. So It's a community Quiet sebenarnya kalau masa tu kajian untuk MRSA tak mendalam lagi tapi sebenarnya MRSA ataupun multi resistance staphylococcus aureus ni ada dalam operation theater macam kita pergi dekat main dengan darah ke apa kalau tangan kita luka apa semua kita panggil it's a Super superbugs punya contamination so benda tu ada dekat luar sebenarnya tapi dia tak teruk and then dia banyak main dekat operation theater apa semualah sebab tu kami hasilkan produk yang anti MRSA. Semua orang hari masa tu kenapa kita nak fokus on anti MRSA kan. Tapi sebenarnya Dr. Masura ni dia macam dia dah dah nampak benda tu. Dekat overseas pun bila penggunaan untuk triclosan atau sintetik uh, anti compound ni sebenarnya dah di ban masa 2009 tu lagi. Dekat Europe, dekat uh, Middle East, dekat US. Even US yang menghasilkan triclosan tu pun dia sendiri tak nak menggunakan triclosan as anti compound masa tu. Dia hanya dia pun menggunakan plant based masa tu digunakan uh, time uh, base dia kalau kita tengok produk uh, produk uh, clean well, uh, produk method, dia banyak gunakan time as a base sebab dia orang sendiri pun tak nak guna T3 apa semua T3 diluluskan di Australia bila kita tanya BPFK, ok T3 boleh sebab T3 dah diluluskan di overseas oh so sebab tu kalau setengah produk kat Malaysia ni dia just masukkan T3 Kat dalam produk dia And then kita boleh dah approve uh, dalam Untuk dapatkan certification Daripada Malaysia Sebab Malaysia tak nak bertanggungjawab Kalau ada apa-apa outbreak So kalau kami Orang BPFK nasihatkan Kalau you nak dapatkan approval On your herbal base tu Pergi dapatkan dekat OOC Atau mana-mana badan And then kita certified lah Benda tu untuk masuk ke dalam hospital So kita cuba-cuba-cuba Masukkan produk di dalam hospital 2009 Baru kita manage untuk Untuk masukkan dalam hospital Masa tu uh, Lama kami tunggu tapi oh. along the way tu kita tak ada lah Duk kertu tunggu kat situ kan Kami pun ubah business plan masa tu uh, Tanya MPDC juga apa so pandangan dia kan So uh, ini antara team ni antara Dr. Masura yang menghasilkan produk uh, saya Sera bersama kami lah Kita join venture teknologi uh, di antara mastermind dalam bidang teknologi itulah So apa-apa produk kami bangunkan bersama Sampai sekarang kita get long lah Dalam syarikat nak menubuhkan syarikat ni Uh, persefahaman antara setiap partner tu adalah sangat penting sebab dalam 10 syarikat yang kami ada dalam frame MTDC ni yang survive sekarang uh, hanya dua syarikat saja itulah realitinya and uh, kalau tengok sikit sajalah syarikat yang survive dan kebanyakannya adalah disebabkan masalah dalaman ah uh, itulah adalah cerita yang sebenar yeah. yang masuk baru beberapa bulan dah bergaduh partner semua kan Uh, kalau you sekarang rasa macam tak jadi partner lagi, rasa okey bila dah jadi dalam bisnes ni, dia tak boleh. Sebab tu kalau macam saya sendiri, saya tak suka ambil uh, suami-isteri ke masuk dalam bisnes. Uh, saya lebih suka macam ni lah, tak kenal and then kita baik kat situ je lah. Friend as a, uh, macam friend je lah. Uh, kalau ada setengah orang, macam kita tengok produk-produk macam Rams, Asia, apa semua tu it's a family business. Uh, itu tak apa dia, dia dia boleh dia boleh tak ada masalah tapi macam saya saya tak boleh saya tak suka kalau bergaduh ke apa nanti bermasam muka dengan laki sampai nak bercerai-berai itulah uh, sebab tu saya tak mau Masa tu kan ah uh, then uh, ini antara terting kami yang kami boleh get low sampai sekarang because of kita masing-masing professional yang kita tahu kerja kita masing-masing dalam dalam sepanjang 12 tahun tu ada jugalah kita uh, apa kita bergaduh bermasam muka tapi sebenarnya bergaduh bermasam muka tu untuk kebaikan kita nak memperbaiki setiap sistem dalam syarikat tu. Yang paling penting, kita jaga hubungan kita dengan Allah dulu. Lepas tu baru kita jaga hubungan kita sesama manusia. Macam Dr. Masura ni, dia apa-apa nak buat, dia selalu pesan. Kalau kami tersalah buat ke, macam kami kata, oh, Doktor, kita hentam je lah Doktor, kita pergi je lah Doktor, kita bagi je lah Doktor. Macam ada orang tipu lah kalau saya cakap, kalau nak masuk industri ni, tak ada orang yang nak sogok kami kan. Bukan ramai, ramai I mean, Kalau kita main dengan industri uh, Bukan B2C lah maksud saya B2B ni Banyak yang nak under table Tapi doktor selalu lah ingatkan kami uh, You nanti kat Padang Masya nak cari siapa Dia selalu ingatkan kami Padang Masya Kalau dia buat ayat Padang Masya tu je Kami tak akan Kami uh, dah mula Okay So doktor kata Doktor pesan kat kami Kita kalau dah start syarikat kita dah start menipu, kita dah start ambil duit dari awal lama-lama kita dah rasa sedap duit tu awak akan awak akan jadi buat syarikat tu syarikat yang tak betul lah. So biar kita dari awal kita tak terima duit kita buat buat secara yang betul insya-Allah Allah akan bagi berkat kat situ dan kita nampak kejayaan dia dari bermula dari bawah sampai naik tu kita akan rasa lega dan kita akan rasa tak ada rasa bersalah kat siapa-siapa pun even kita tak ada rasa bersalah kat Allah pun sebab kita dah start dengan clean. So doktor selalu pesan kat situ dari awal 2009 sampai sekarang. Tak apalah kalau kita tak ada kroni pun nak pergi Macam orang selalu kata nak lobi, nak lobi, nak lobi Saya cakap benar lah Kami dapat masuk ke hospital apa semua ni Kami tak guna pun lobi-lobi ni Kami tak guna pun kroni-kroni Kami berdualah saya dengan Ramdan Pergi bersembang dengan, dengan setiap kontraktor uh, ke Supplier ke uh, Dengan client ke Kami bersembang sebagai kami tak bawa pun nama bapak ke, nama mak ke, nama orang belakang kami. Kami hanya bersembang dengan ilmu yang kami ada dan dengan produk yang kami ada. Dengan ke, dengan kualiti produk tu sendiri kita pergi sembang. Kita bawa produk aja. Kita tak bawa pun oh saya ni anak datuk belakang, saya ni anak tan sri belakang. Saya tak. Kita dah bawa sendiri produk tu sendiri. Sebab tu kita kata produk ni kita bawa produk produk yang berkualiti. Memang kami dah bagi baju yang cantiklah kat produk ni. Sebab tu kita tak risau biarlah kalau Allah kata kat situ bukan rezeki kita tak apa kita pergi tempat lain so jangan putus asa walaupun kita ni bukan anak siapa-siapa kita bawa produk kita kalau kita yakin produk kita tu bagus insyaallah ada rezeki kat mana-mana kat situ ha, itu yang yang selalu kami pesan memang kami lah tiga orang kami ni lah yang kami ni bukan siapa-siapa pun dan kami percaya kita boleh jadi seseorang yang boleh bagi manfaat pada orang lain sebab kita menghasilkan produk dengan penuh keikhlasan itu je yang kami selalu pesan sesama kami walaupun orang kata syok sendiri kan Tapi kami nampak hasil dia kat situ doktor Faham? Faham? Itulah yeah. saya tutup point ni Maksudnya usaha sendiri, usaha keras Kita bukan bawa nama anak datuk sebab selalu orang fikir ni ah, Dia mesti anak orang kaya kan? Mesti anak yeah. orang orang bangsawan kan? Betul. Jadi rasa effort sendiri tu penting Kalau kita percaya produk kita dan of course yang di atas tu yang kita kena sangat apa Tapi susah lah doktor sebab kami start Masa saya dengan pak dia sama umur Kami start umur 24 tahun hmm. oh, Bila bawa dia ingkat Kita sebagai CEO, orang macam tengok atas bawah, atas bawah, eh budak ni CEO macam tu kan So kami turunkan sikit masa jawatan, saya assistant manager, partner saya manager ha, Sebab orang macam tak percaya, hang CEO kan So name card tu kita ubah sikit macam tu company kita kan suka hati lah kita nak letak uh, perjawatan pun Saya ada masa tu 2-3 name card ha, pergi, pergi exhibition, Uh, letak marketing executive uh, Kat sini letak ni Pergi lagi satu lagi Letak director uh, Macam tu lah Sebab kami ni Masa tu muda Cabaran kami Kita nak yakin kat orang Even kita pergi jumpa OEM pun Dia tengok kita atas bawah You buka syarikat Macam pelik kan Lepas tu tiba-tiba dia tengok Macam oh, banyak dana Duit juta-juta duit Macam pelik pula Dudak ni kan uh, Dia ingat kita ni macam masa tu term grand entrepreneur tak ada lagi tau so dia ingat kita ni macam ada kroni lah tapi sebenarnya kita masuk secara betul lah kita ikut saringan, kita dah pergi kursus apa semua kan so masa tu kami tak guna pun jawatan CEO ke CEO macam orang lain kata masuk-masuk syarikat syarikat kita letak lah jawatan tu besar-besar kan tak, kita ada 2, 3, 4, 5, 6 name card yang kita guna masa tu yang bersesuaian dengan event kita dengan siapa kami nak jumpa masa tu itulah strategi kami masa kami muda-muda dululah lah sebab bila kami pergi dekat orang yang tua-tua mesti dia orang tak percaya yang kan okay. dia boleh buat bisnes masa tu. Oh, so, ha, antara ha, tip, ha. antara tips dia. Tengok okay, aku rasa dia kot bawah bawa ni, bawah penapis. Allah betul. Ha waktu tu puan kena percaya diri sendirilah, kena yakinlah. Yeah. Lah. Tu saja dia tak ada ubat kan dia tak ada ya yeah. and masa tu saya tak ada kita kita punya strategi kita tak pergi seorang-seorang saya pergi kadang-kadang bawa Dr. Masura kadang-kadang pergi dengan Ramdan so satu lagi cara dia sebab kita ni uh, bisnes ni yang berehat kan so apa-apa yang kita buat kita kena macam sisi ataupun kita kena cerita dekat partner kita lah jadi kami lah, kami selalu pesan lah sama-sama kami tiga orang takut-takut lah salah seorang daripada kita ni mati awal ke Bukan kita nak minta lah kan Tapi sebenarnya ada tau dalam syarikat-syarikat dalam kita punya MTDC ni Yang uh, teknologi owner tiba-tiba meninggal uh, Partner tiba-tiba tak ada kan uh, tu so kita selalu berpesan apa-apa you buat bagi tahu setiap partner you And supaya bila tiba-tiba you meninggal ke apa Ada kerja yang ditinggal tu boleh disambung And then sistem yang you buat dalam syarikat tu Biar benda tu umum Yang bukan you simpan sorang-sorang ha, Umum tu maksudnya apa yang you buat, you share You buat filing apa semua pun biar jadi umum Dia bukan, seni yang syarikat ni dia bukan macam enterprise ha, Semua benda kita kena buat filing Kita kena buat elok-elok sebab kita ada audit kan And then dari awal filing saya sangat menjaga sebab saya jaga dari segi admin So dari situ saya dah disiplinkan diri saya setiap benda saya buat filing sangat penting pengurusan syarikat ni sangat penting walaupun saya budak sains tapi kita dah train diri saya sendiri uh, kena ada walaupun even sekecik-kecik receipt you keluar you nak claim saya saya sign juga biar lah seronok sendiri sign receipt aku aku sign receipt aku aku sign tak apa tapi tu praktis praktis kita sebelum kita jadi besar uh, apa kita dah tak uh, satu standard ataupun SOP untuk syarikat Uh, kita dah buat filing yang elok dalam syarikat And Alhamdulillah dengan grant-grant Yang kami dapat ni uh, Tak ada masalah bila kita ada filing yang elok uh, Tak pernah lagi lah ada hiccups Bila kita hantar submit claim Submit untuk claim uh, Grant ke, business plan ke Nak minta, saya daripada 2009 sampai sekarang Saya rasa dekat 10 grant lah aku Kita dapat, yang besar, yang kecil Apa semua kan Alhamdulillah tak ada masalah dengan kami punya apa, apa uh, grant-grant yang kami dapat sebab filing kita tu elok and kita memuaskan hati orang yang nak sign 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 kita punya file tu. Kalau you bayangkan lah, you punya receipt ni, herod lah, tak ada lah, tulisan tak ada ke apa benda semua kan. Minta um, uh, quotation tu Tak cukup invoice Tak cukup DO Macam mana pegawai tu Nak buat kerja elok-elok So kita kena faham okay, Bila kita nak hantar Atau sesuatu benda tu Kita faham Kita berada di tempat pegawai tu So bila kita kita rasa macam tu kita rasa oh aku ni kena buat betul-betul supaya uh, aku ni tak rasa setiap manusia ni ada emosi dia. Kita kena faham benda tu. And then kita bila kita buat elok-elok kita dah mengawal emosi orang tu supaya dia boleh boleh, katakan mood dia aura dia positif lah untuk dia tengok uh, apa paper kita tu. Sebab kita tengok kalau ada setengah kes kawan-kawan saya lah uh, sendiri bila filing dia tak cukup, risik dia tak elok, pegawai-pegawai tu tak nak sign pun even sampai bergaduh-gaduh. Uh, so sebab tu tips dia kalau kita nak dapatkan grant-grant dana-dana kerajaan ni Filing tu kena tiktok lah kita kata kan And then hubungan you dengan pegawai tu uh, kena baik lah uh, Bukannya kita suruh pergi makan, danjar dia apa-apa semua takde lah Tapi kita kena baik lah, jangan cari gaduh dengan dia lah kan Bila dia suruh buat benda tu, kita buat benda tu lah Kita ikut format and ikut guideline yang dia bagi tu and So itu tips dia kalau kita nak nak menerima grant ataupun apa sekarang ni panggil soft loan daripada kerajaan apa semua lah. Filing you sangat penting and then kalau you buat syarikat seni yang berhad, start dari awal ni pun you dah kena buat filing dengan betul lah. Supaya tak tak mengganggu kerja-kerja seharian you di samping you nak jaga dari segi operation, dari segi buat production, marketing apa semua tu lah benda tu kita kena buat. Kita ni macam bila kita dah ada syarikat ni, tangan kita ni macam kena ada 10. Otak kita ni macam kena ada 10. Kita kena pantas berfikir. Kita kena multitasking. Even kalau budak praktikal yang datang Dekat saya ni, saya lebih suka yang multitasking. Yang tak ada lah nak buat admin-admin saja. Even admin saya sekarang ni pun is a, kita panggil dia admin come everything lah oh, macam tu. Selalu dia akan cakap macam tu. So dia buat satu benda tapi benda-benda lain pun dia buat supaya bagi saya, saya nak train orang tu Supaya dia pergi mana-mana pun dia boleh hidup. Hang letaklah lempak dekat mana pun. Tiba-tiba bos dia kata buat bahagian marketing. So dia boleh buat. Bagi saya rugi kalau seseorang manusia tu tak belajar ilmu-ilmu macam buat buat design ke, buat marketing ke. Sebab kalau kita tengok macam kesan daripada pandemik ni kan. Tiba-tiba kita kena buat benda lain. Tiba-tiba kita kena buat bisnes lain kan. Itu satu kebaikan untuk dia. Kalau you pergi satu syarikat ataupun you bekerja nanti, you jangan rasa macam, eh aku tak suka lah buat benda ni. Bos aku suka, suruh, suruh, suka suruh aku buat benda ni. Cuba fikir dari sudut yang positif. Uh, bagus aku buat benda ni Itu satu ilmu yang baru untuk aku Supaya aku mana-mana pergi, pergi nanti Aku boleh survive nah, itu, itu apa yang you boleh cakap Untuk diri you sendiri Itu yang saya belajar Yang saya rasa macam uh, uh, Hari ni aku kena belajar buat account Saya dulu buat account guna Excel Apa semua masa start, start syarikat awal tu kan Saya tak pernah rasa benda tu beban Even saya rasa macam Oh bagus aku belajar benda ni Ha uh, nanti kalau uh, staff-staff duk kelentong ke duk ciluk duit ke aku boleh tahu kan. Ha uh, macam tu saya selalu buat macam tu. Eh sekarang saya boleh nampak bila saya buat benda tu saya dah boleh baca bis, uh, apa balance sheet, profit and loss apa semua kan. Kita ber, dah boleh explain kalau orang tanya kita pergi present ke apa-apa um, you punya keuntungan apa semua kat sini kita dah boleh baca. Kita kata kalau setengah orang yang tak pernah tengok apa uh, audit report dia tak boleh nak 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 interpret apa dalam tu kan. Tapi bila kita dah belajar basic, dah tengok tiap-tiap tahun macam tu, kita dah boleh interpret lah benda tu kan. So senang bila kita nak present dekat orang nanti. So ilmu tu, apa saja you belajar sepanjang bisnes, is ilmu untuk you. Biarlah syarikat tu tak apa nak untung pun, tapi bagi kami ilmu tu sangat berharga. Kalau orang selalu tanya, macam mega holding ke kan, bilion-bilion punya untung kan. Bagi saya benda tu, kalau kita buat produk yang berteknologi ni, dia memang lambat sikit keuntungan dia. Kita bukan macam jual tudung yang hari ni jual esok berjuta tak. Bagi uh, bagi saya saya tengok produk yang berteknologi ni dia lambat sikit untuk mendapat pulangan dia balik, ROI dia balik sebab sebab kita main dengan teknologi. Kita nak test dulu penerimaan dia kepada pengguna. And pengguna Malaysia ni dia sangat terkejut kalau tiba-tiba produk-produk yang bagus ni masuk kan. Ah uh, lainlah macam sekarang zaman-zaman viral kan orang viral kan kalau dulu dia kena test dulu kita kena buat sampling dulu pergi pergi test apa semua kan dekat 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 pasar raya untuk bagi orang try and then orang rasa macam ha produk green ah ha? kenapa kena multi purpose kenapa saya tak boleh ambil produk yang saya nak cuci lantai cuci lantai saya nak basuh pinggan saya nak basuh pinggan ah saya tak mau macam bagi multi purpose satu boleh guna semua Mentaliti orang Malaysia belum sampai tahap macam dekat OC beli satu produk guna semua benda. dia tak rasa macam benda tu menjimatkan sebenarnya. Tapi sebenarnya kalau dekat OC benda tu sangat bagus Kerana kita dah apa mengurangkan penggunaan plastik. sebenarnya kalau kalau nak nak tahu ingredient dalam tu sebenarnya semua sama je. Yang membezakan dia tu kadang-kadang kita lebihkan kalau untuk cuci baju kita letaklah softener. Ha, kita letakkan lebih lagi emulsifier dia ke and then kita tukar fragrance dia ke itu je basic dia basic buat sabun tu lebih kurang sama je sebenarnya sebab tu kalau kita nak buat saya boleh je nak keluarkan produk yang range ha ni untuk leather ini untuk pinggan ni basuh emas ni basuh basuh kasut ni basuh lantai kalau nak untung lebih tu boleh tapi kita nak nak educate orang kita nak bagi satu satu orang kata macam gaya hidup barulah penggunaan multi purpose ni kepada orang masa tu sebab kita hasilkan produk-produk yang first kami adalah multi purpose uh, multi purpose uh, disinfectant masa tu dia boleh clean disinfect and deodorize at the same time kita bagi masa tu kita dah bagi produk masa tu daun ni tak keluar lagi kita dah bagi produk yang multi action ni pun orang macam pelik lagi masa tu uh, budaya tu tak ada lagi Ini masa kita nak buat produk ni kami bukan sebarangan semborono lah kita akan pergi kami pergi ke library matrik kita study dulu uh, buat market analysis dekat library matrik tu sangat uh, macam banyak info lah kita boleh tengok berapa market share uh, pergilah percuma je pergi kat situ daftar and then kalau nak photo stick you beli je kad dia kalau dulu kami pergi beli kad dia and then photo stick je apa kat situ yang kita nak info-info uh, kami mentelaah oh, kat situ lebih kurang setahun kita nak tengok market masa tu kami tak tahu market laundry ni kat Malaysia siapa yang pegang uh, market uh, untuk apa cleaning siapa yang pegang market disinfectant siapa yang pegang sebab tu saya kata Dr. Mastura ni sangat straight dia tak mau main hantam-hantam je So kami terpaksa lah pergi study belajar balik kan. Saya dengan Ramdan duduk mentala oh, kat, kat library matrik tu tak ramai yang tahu betapa banyaknya informasi pasal produk-produk dekat Malaysia ni. Pasal market apa saja produk you cari. You name it kat situ ada. So pergilah kalau siapa-siapa nak buat bisnes untuk student-student marketing ke memang sesuai pergi kat situ. Uh, timba ilmu, cari cari ilmu kat situ. Buku dia sangat banyak yang kita boleh putus stake kat situ. So kami pergi kat situ cari cari maklumat lah. masa uh, maksud tu kita tahu oh, kita, nak sebenarnya market-market ni kita boleh combine sebenarnya. Dari situlah kami dapat idea. Dari situlah kami dapat uh, info yang ingredient apa yang berbahaya. Ha, masa tu kami dapat kat situ sebenarnya ada tapi tak, tak tak, tak ramai orang Malaysia. dekat mana tu library matrik? Ha ah, matrik yang dekat jalan Kucing Ya yeah, ya yeah, Yang yeah. besar tu kan. Ha pergi kat situ. Tapi pandemik ni saya tak tahu lah macam mana kan. Dan kalau dulu free je boleh masuk tingkat yeah. orang oh, tingkat 3 ke Tingkat 3 tingkat 4. Ha pergi je semua so, orang oh, boleh. Even uh, kalau yang belum berdaftar, yang nak start bisnes tu Daftar siap-siap nanti, dah, dah dah buka syarikat apa semua, pergi daftar dengan matrik Because peluang untuk you export tu sangat besar dekat matrik tu Kami start buka syarikat 2009, macam uh, uh, Macam tiba-tiba je -tiba pergi berdaftar dengan matrik Tapi tak tahu pun nak buat apa, sebenarnya kami daftar je Tapi sebenarnya banyak manfaat dia, dia akan bagi talk Dia akan bawa kita pergi trade mission apa semua Kita boleh claim sampai setiap tahun 21000 kita boleh claim untuk pergi untuk international atau local exhibition masa tu kita boleh claim and sekarang pun kami di bawah program matrik BWEDP untuk a uh, dia panggil macam kita boleh claim bawah uh, yang yang entrepreneur ataupun woman ataupun putra fan a uh, kita boleh claim dia 2 tahun punya 2 tahun punya eh 3 tahun punya program kuantum dia 300000 bu, so kita boleh claim nak pergi mana-mana dia bayangkan dulu uh, tiket, uh, bayarkan hotel, bayarkan bus, uh, kita pergilah tentu untuk ekspor. Matik banyak sangat program-program dan banyak sangat dana-dana masa tu lah. Tapi sekarang ni macam um, slow sikit lah sebab kita punya problem pandemik ni kan. So banyaklah manfaat yang kami dah pergi overseas ni banyak juga. And then kalau kita nak dat, uh, macam scammers kat luar-luar kan. Tiba-tiba macam kita letak Uh, produk kita kat Alibaba ada scammers yang kita tak tahu dah ada scammers ke apa tiba-tiba dia nak beli produk kita. So kita boleh telefon matrik, boleh tak tolong check kan orang ni genuine ke tak. Ha, dia orang boleh check kan. Ha, so nanti kalau dia tak dapat info kat Malaysia dia akan pergi tanya yang dekat China. Sangat bermanfaat matrik ni sebenarnya kalau kita betul-betul fully utilize dia punya servis. Kalau kami pergi dekat uh, Australia ke apa kan, kita bagi tahu je uh, dekat matrik. Uh, tuan uh, kami ni tim kami nak pergi buat trip mission dekat Australia. So dia akan linkkan kita dengan matrik Australia. Dia orang akan panggil kita pergi dekat situ. Uh, dia bagi info, dia akan panggil apa supplier-supplier yang berkaitan dengan produk kita berkumpul dekat matrik sana. Dia macam rumah Malaysia lah kita panggil dekat situ kan. So semua orang akan gather dekat situ. Best best lah. Macam kami pergi Dubai, kita bagi tahu matrik dia punya uh, apa Pegawai yang bertugas kat sana turun bagi support dekat kita. So macam tu lah hubungan kita dengan Matrik. Sangat bagus kan? Even kalau macam kita dah berjaya ke apa ke, dia akan panggil bagi talk, dia bagi jemput kita suruh bagi talk dekat dekat usahawan -usaha yang lain. So uh, apa hubungan kita dengan gov apa government link ni sangat sangat penting lah Macam dengan KPDNKK ke, KPDNKK HCP kan. So banyak banyak juga program macam KPDN, dia ada program uh, sokong buatan Malaysia macam tu. So kita berdaftar dengan dia and then mana-mana exhibition macam dia buat sokong produk-produk SME dengan Tesco ke dengan Giant ke untuk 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 promote SME kita boleh boleh uh, dia akan panggil kita lah dia jemput kita lah. Banyak sebenarnya program-program yang ada dia, uh, apa uh, agensi-agensi kerajaan ni buat. Macam Pharma pun ada banyak sebenarnya banyak kalau nak dicerita tu panjang lah uh, tapi banyak and kita perlu jalinkan hubungan baik kalau kita buat bisnes-bisnes macam ni supaya Setiap setiap uh, agensi tu kenal kita and senang kita nak masuk macam Maha ke MIHAS ke uh, Apa iGEM uh, ke international event yang lain lah senang kita nak masuk and promote produk kita kat sana So uh, macam digital marketing ni uh, Macamkan Puan Puan kejap uh, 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 Okay Okay saya nak tanya kita punya itulah kita punya crowd ni uh, hmm. Korang belajar sesuatu tak hari ni kerja eh saya saya kira okay. start. Berapa okay, orang peserta? Saya tengok lebih kurang 191 orang peserta. Ramai ah. Terima kasih korang masuk pagi ni. Tahniah korang punya apa komitmenlah untuk masuk ni. Saya tahu korang mesti nak belajar sesuatu. Boleh saya tahu yang dah masuk ni agak berapa setengah lebih kurang puan ni? Apa yang korang dah belajar hari ni? Cuba tulis dekat sikit dekat bahagian chat tu. Pendek-pendek pun tak apa. Ah. Uh. Okay, apa yang dah korang belajar? Ah, uh, dah setakat uh, Setengah tengah jam 30 minit 40 minit dengan ni, apa yang I korang belajar? Cuba dekat bahagian belajar. chat. Ah. Uh, banyak ni. Cepat tengok sikit belajar apa. Ha. Uh, tulis sikit. Uh, banyak kita belajar ilmu baru lah. Ha. Uh, semangat berterusan. Okay. Nanti soalan dekat hujung, dekat belakang uh, lagi kita tanya. Betul. Hmm. Boleh saya tahu berkaitan dengan agensi kerajaan yang mana dapat memberi uh, manfaat? Tadi kan puan ada share, maaf Banyak, terik. banyak. mungkin boleh uh, puan cerita sikit dari mana? Itu soalan pertama, kita go through dululah kalau ada soalan eh. Betul, hasilkan produk dengan ikhlas. Because bila kita hasilkan produk dengan ikhlas, hasil dia mesti berkualiti. Because kita tak tak sembarangan macam tiru orang sebelah buat produk ni kita pun nak buat orang ni produk ni lah. itu yang kita tengok sekarang market trend kan kita tengok orang tu jual tudung aku nak jual tudung tapi end up bisnes tu tak ke mana ha, mati kat situ je sebab kita tak buat sesuatu yang kita sayang kita suka macam saya walaupun datang uh, datanglah offer job macam mana pun bila kita dah sayang benda tu kita rasa macam ish aku boleh pergi lebih jauh dengan produk ni ha, biarlah masa tu tak ada gaji stone ke apa ke kita boleh boleh berkorban dekat situ sebenarnya sebab kita sayang benda tu, kita rasa benda tu berpotensi yang boleh pergi jauh Betul, sentiasa istiqomah Ataupun kita panggil perseverance uh, Masa tu, kita kena macam uh, kita punya tekad tu kena kena berterusan lah uh, Memang akan ada turun naik down tu mesti ada Confirm mesti ada Tapi sentiasa lah Sentiasa berbalik kepada Allah uh, Semayang duha jangan tinggal uh, Sentiasa macam berkomunikasi dengan partner Saya kalau dulu setiap minggu kita mesti akan buat meeting dengan partner Kita akan tengok dekat mana masalah kita Apa yang kita boleh perbaiki Jangan tinggalkan partner-partner kita tu terkapai kapailah lah Kita tengok kat situ mana plan yang kita boleh buat Mana Dekat situ juga kita boleh plan dana apa kita nak uh, Kita nak buat, projek apa yang kita nak buat uh, Betul Produk tu kena kualiti sebab kalau kita buat produk biotechnology ni, kalau produk tak berkualiti, susah kita nak pergi Uh, sampai ke luar negeri eh luar negara. Uh, tu je. Dia akan dalam Malaysia je lah satgi. Because mm. kalau you nak pergi ke luar negara, dia punya certification ni sangat banyak. Even macam lagi lagi tricky kalau you macam kami selalu katalah kalau geng-geng usahawan -geng ni kan. Hang kalau dah dapat masuk Jepun, masuk Australia, hak leng senang. Macam itulah orang kata. Uh, because nak dapat masuk Jepun dengan Malaysia, uh, Australia ni dia punya uh, macam certification atau, atau test ni ya Allah masya-Allah. Memang uh, Macam sangat straight lah uh, Especially Jepun lah Jepun kalau Orang dia macam <coughs> Tak berapa nak percaya kita Dia pun sampai Orang dia sampai Sanggup turun lah Sanggup test produk Dia akan tengok Sampai ke filing kita Kami kena rombak balik Semua filing Kadang-kadang kita Ikut macam ISO lah ISO punya filing lah uh, Supaya nak bagi Orang Jepun ni pun hati lah Dia akan tengok Even member-member saya pun uh, Orang Jepun turun Tengok kilang dia m hmm, macam mana dia buat filing apa semua baru dia bagi masuk produk ha, especially kalau buat food macam australia kalau you buat daging you buat uh, ikan bilis ha kita kena tahu produk-produk apa yang tak boleh buat masuk dalam negara-negara dia yang dia tak benarkan so ilmu-ilmu itulah yang kita tanya and badan-badan yang yang sesuai kita nak tanya tu kita tengoklah produk kita macam food uh, kita boleh tanya farmer ha, macam tu uh, itu yang saya kata kita kena tanya uh, but, uh, apa agensi-agensi uh, yang berkaitan tu. Uh, food ada siapa, teknologi ada mosti. Uh, macam tu lah. Bila ada bisnes kadang-kadang macam mana nak buat. Macam mana nak decide, macam mana nak choose. <laughs> macam saya yang saya rasa macam kita dah masa tu saya present untuk buat tepung sebenarnya. Free uh, frame ada satu tepung masa tu. Sebab saya food, saya ingat saya boleh buat tepung. Tapi sebenarnya tak deal lah. <laughs> tak deal sebenarnya. Saya saya dapat produk ni sebenarnya tak ada. Saya terpilih untuk untuk masuk partner dengan partner saya ni sebenarnya tak ada. Saya rasa macam sebenarnya saya tak boleh nak buat pun tapi saya buat aja redah aja masa tu. Saya buat aja saya rasa macam tak apalah cubalah mungkin Allah dah letak aku kat sini saya buat aja. So untuk kita kadang-kadang memilih produk yang kita nak buat tu susah juga. Uh, why not you cuba dulu you rasa you fikir kan sebenarnya ini satu pengalaman buat sesuatu benda tu sebenarnya untuk pengalaman katalah hari ni you kena jual uh, apa uh, you kena jual uh, contoh dia you kena jual sabun uh, sabun yang macam yang orang dok jual sekarang macam ala-ala Dynamo tu kan buat sabun murah tu kan Aku rasa macam eh tak kena pula dengan jiwa aku Tapi tak takpelah buatlah tengok Mungkin kat situ you dapat ilmu baru Macam mana you nak pergi market dekat dekat industri Macam mana you nak pergi sembang dengan orang Nak pasarkan produk tu dekat industri apa semua kan So untuk saya kata Macam mana you nak pilih produk tu susah sikit Sebenarnya you kena tanya diri you sendiri Apa benda yang aku suka dan aku nak buat sebenarnya Yang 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 aku minat sebenarnya nak buat Yang yang kena dengan jiwa you sebenarnya tapi janganlah lama sangat duk cari benda nak kena dengan jiwa tu kan. Uh, tapi macam apa yang ada depan mata you, peluang yang ada depan mata you. Itu yang kita kena tengok sekarang ni. Uh, kita tengok banyak macam iklan-iklan macam teraju ke, macam magic ke yang dia propose kan. Kalau dulu NPDC ada uh, symbiosis program dia offer kan. And sekarang ada tube and program tube macam tu dia bagi produk uh, dia bagi macam Lily ni dengan Sarah juga antara salah satu participant dia student-student ni akan masuk untuk cuba jual produk-produk kami ni lah uh, and then dia bagi grant RM15,000 uh, mungkin you all terlepas kot benda tu sekarang tengah berlangsung benda tu student-student uh, lah juga yang buat dia ambil produk-produk kami ni dia cuba jual benda-benda uh, macam tu lah you kena cuba untuk untuk yang-yang graduates ni supaya dapat pengalaman Uh, daripada situ even I pernah try dengan UTM Produk kami ni kalau yang yang masa tu satu liter dua puluh ringgit je Budak UTM ni boleh jual satu produk tu lapan puluh ringgit oh, macam tu kan hebat lah budak dia yang kita tahu oh, hebat budak dia Dia boleh jual produk kita lapan puluh ringgit kan uh, Masa tu program dengan UTM buat dengan kami uh, Dia beli satu kontena produk Dia bagi kat student satu kos tu uh, Jual produk Sarah ni buat juga link masa tu dengan UTM. Ha, macam tu lah program-program yang yang akan bagi you satu pengalaman baru lah macam mana nak menjual. Syarikat pun ada buat dropship. Oh tu nantilah kita jawab dah. Kami sebenarnya kita tak start dengan uh, dropship apa semua ni. Kita buat terus jual uh, masuk apa uh, apa pasaraya. So kita tengok uh, macam sekarang ni lah kita nak cerita pasal digital marketing kan. Macam dulu kita buat uh, traditional method Uh, Produk-produk Sera ni Kita masukkan dalam uh, Paper Apa semua kan And then uh, Kalau kita tengok digital marketing ni uh, Bila kita beralih Kepada Penggunaan elektronik lah Selalunya Tablet ke Kita buat Dan kita gunakan platform-platform Macam yang sekarang Tengah famous IG ke Facebook ke uh, Kita guna Macam sekarang real TikTok so Apa semua kan uh, So kita bertukar kepada Ke arah tu And then Sera ni dah start mm, 2000 dalam 2012 kot, kita start masuk Facebook dan kita ada follower Facebook dah dapat 4,000 lebih masa tu uh, Sampai sekarang lah And then IG tu baru-baru je berjinak kan, masa tu And then masa tu kami tak tak aktif sangat pun, kita just bayar sikit-sikit ads dekat Facebook apa semua Sebab kami ni kebanyakannya is a traditional kita buat install, install promotion letak uh, apa uh, promoter dekat dekat dalam pasar raya sebab masa tu kita dah masuk Tesco, masuk Ion, masuk Ion Big, uh, kita dah letak dekat Vital Care Pharmacy masa tu. Sebab kami tukar kan sebelum ni kita nak masuk hospital. So tiba-tiba macam tak boleh. So kami bertukar kepada B2C masa tu. Uh, kita kata why not kita bagi produk orang-orang Malaysia ni cuba produk Eco lah. Ha, so kami pun pergilah naik tangga turun tangga bersembang dengan masa tu kami pun tak tahu macam mana sebenarnya orang sebenarnya kami pun tak tahu kita saya ni student sebenarnya you faham saya pun macam you juga saya pun tak tahu tertanya-tanya macam mana orang dok masuk produk dalam pasar raya tu lah macam kita pun tak tahu kan tapi saya macam kita masa tu ada tau orang-orang yang akan tolong you sebenarnya kita dah try uh, apa macam agensi yang dia kata Maksudnya skamers lah masa tu kan. Dia akan kata, you bayar kat saya RM5,000, saya tolong masuk you yang produk ni. You bayar kat saya RM7,000, saya tolong daftarkan you halal. Macam tu lah. Tapi kami ni fikir macam ni je lah. Uh, kalau dia boleh daftar, maksudnya kita pun boleh daftar. Maksudnya kita kena cari badan siapa yang buat benda tu. Contoh dia kalau halal, siapa halal. Uh, mungkin cari-cari, uh, oh Jakim Okay, so kita pergi terus kepada Jakim Kami contact, kami cari kat Google Contact us tu, dekat Jakim tu Kita contact lah tanya Dengan siapa kami kena uh, berurusan eh, Kalau nak apply halal And then kami tanya masa tu tak ada orang lagi Apply untuk Serim label, Kami pun telefon, contact us tu Dengan siapa kami nak berurusan uh, Untuk kami apply Serim label, Macam tu kami buat And then kita tanya uh, Macam mana kita nak kita tengok kat produk kan, kami pergi kaji kat Pasar Raya Kita tengok produk-produk kat Pasar Raya ni Dia ada bakut kat belakang tu Kita fikir, Ish, macam mana produk ni boleh ada bakut tu lah Macam kita fikir-fikir study Tak sampai-sampai ilmu tu Kita nak tanya siapa pun tak boleh masa tu Masa tu mana ada coach-coach macam ni Nak tanya orang pun tak boleh And then kita pun fikir dengan Siapa kita nak cari, pergi tanya matrik okay, Matrik kata, uh, pergi tanya FMM Federation Manufacturer uh, Malaysia Lepas so, cari punya cari rupanya oh sebelah kepung ni je. Okey pi lah pi dekat FMM. Tanya saya ni nak letak uh, bakut dekat produk. Uh, apa macam mana uh, dia dia bagi list harga apa semua sebenarnya ada syarikat yang offer third party syarikat yang offer okey dia bagi servis macam uh, bayar kat dia 6000 dia tolong registerkan tapi kalau you pergi sendiri sebenarnya untuk 10 bakut masa tu baru 400 setengah kalau untuk 1000 bakut baru 600 lebih kot masa tu you bayangkan buat apa banyak bezanya kalau you hire orang daripada you buat sendiri so kami belajar satu benda yang macam Allah benda ni buat sendiri pun boleh senang je senangnya isi berorang then kita dapat isi je apa benda yang dia nak ni orang kita ni malas je nak pergi buat benda semua-semua tu sebab dia rasa macam uh, tak tahu kat mana tempat kat mana malas nak belajar malas nak naik turun itu je and then ada juga yang bagi offer nak buat servis untuk halal member saya syarikat sebelah kena tipu dia bayar 2000 setengah untuk register halal tu. Sampai kesudah tak halal-halal produk dia. Rupanya kita hanya bayar dekat online 200 je. Untuk kita eligible untuk daftarkan syarikat ni nak dapatkan halal. 200 je and then bayarkan servis untuk dia datang audit. Uh, macam tu saja servis dia yang kita kita kena belajarlah benda tu along the way yang kita buat bisnes ni. Uh, and then uh, nak register Siri Eco Label. Masa tu orang produk Malaysia tak ada lagi daftar. So kami nak mula buka filing masa tu RM10,000 lah. Uh, kita dapat dengan dana grant kan. 10 ribu. And then kalau kalau bayangkan kalau you guna third party, dia minta 25 ribu. Uh, macam tu lah. Beza dia. Kalau you buat sendiri dengan you pergi you pergi sendiri. Ataupun you ambil third party syarikat. So jangan percaya sangat lah uh, orang yang buat servis untuk register you ni. Saya saya nasihatkan you buat sendiri. Even ada yang MyEpo, pendaftaran untuk trademark dia akan akan ada lah orang tu bila dia tahu you buka syarikat ada akan ada orang yang kaji dekat SSM syarikat apa yang baru buka so target dia syarikat-syarikat yang baru buka ni lah dia akan email tanya anda telah membuka satu syarikat uh, lepas tu dia akan tengok oh logo anda masih tidak berdaftar dengan MyIPO kami menawarkan servis bla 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 so dia akan bagi servis sebenarnya dia akan bagi harga sebenarnya kalau you pergi register sendiri baru macam 600 lebih 1000 lebih uh, ha. macam tu je bagi saya benda tu you kena belajar sebab sebagai syarikat baru, seronok sebenarnya belajar benda tu supaya you tahu proses dia. And senang you nak bercerita macam mana saya cerita dekat you sekarang. Kalau you tak tahu benda tu, macam mana you nak cerita kat orang kan nanti kan? Even sampai ke anak cucu you ke syarikat tu nanti, macam mana you nak cerita nak turun kat ilmu tu kat dia? So bagi saya benda ni you kena belajar. Sebenarnya senang saja. And then kami masa tu kami naik turun pergi. Rupanya kita kena buat kita tahu masa tu proses dia oh macam ni nak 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 masukkan produk ke dalam pasar raya ni kita kena jumpa buyer masa tu baru tahu term buyer oh buyer oh nama dia buyer kena jumpa buyer apa oh buyer ni kita dalam kategori apa non food non food oh jumpa buyer non food and then sekarang dia dah ada buyer untuk department SME so kena pergi jumpa buyer SME Uh, masa tu macam tu lah kita belajar sikit-sikit kita belajar. Masa tu juga kita pun belajar, oh setiap rok yang dekat pasar raya ni ada harga dia. Uh, sebab bila masuk simbang dengan bayar, you nak letak kat mana? Eye level ke bawah ke atas sekali ke tepi ke macam tu. You nak letak power wing ke, you nak letak island display ke apa. Semua tu ada harga dia. Masa tu uh, yang ni seribu setengah. Uh, seribu setengah darat 47 outlet, uh, itulah harga yang you kena bayar. And then kalau you nak letak kat mana? Tak dengar puan. Oh, macam kita letak nak letak dekat produk-produk yang giant kita panggil lah yang besar-besar big brand kan. nak letak tepi Maggi ke, tepi apa produk-produk tu, ah. Bayarlah listing fee untuk national national fee. Dia panggil national rate Ah, so bayar yang tu dalam kalau untuk SME dalam kita nak tukar kepada international dalam 20,000. Ah, tu semua duit. Kalau untuk traditional way lah traditional way ni yang saya cerita ni lah Untuk install promotion pula, kalau install promotion ni kita letak yang you duk tengok, duduk pergi try makanan dekat pasal raya hari-hari tu kan Duduk tengok oh, orang ni duduk pegang tray, orang duduk bagi test tu, test ni apa semua benda-benda tu Kita panggil install promotion, so kita letak benda-benda tu pun kadang-kadang pasal raya minta <laughs> Pasal raya minta, minta, minta duit uh, untuk servis tu lah. Kadang-kadang pasal raya tak bagi pun letak Uh, apa uh, letak apa promoter dekat pasar raya tu. So kita kena tanya setiap benda yang kita buat dekat pasar raya tu sebenarnya kita kena minta izin dekat dekat uh, buyer ataupun uh, pegawai yang jaga kita dekat pasar raya tu lah. And then dia akan tengok dekat situ produk kita ni akan masa tu lah kami belajar term-term SK, SKU, off take, in store promotion. Ha, masa tu lah kami belajar yang tak pernah dengar sebelum ni kan. Yang tak pernah belajar pun sebelum ni Masa tu kita belajar Apa itu term-term tu lah So bagusnya benda yang Kalau you buat semua sendiri and Then uh, You boleh tahu lah Term-term tu yang senang You nak-nak Cerita dengan orang lain ha, Masa tu kita belajar Oh tu yang namanya Install promotion Tu namanya power wing Itu namanya ini Itu namanya itu So kami belajar macam-macam Masa tu bayarkan umur 20 lebih Tak kahwin ni Masa tu kan Masa macam Oh seronoknya ilmu-ilmu baru ni kan Seronok yang tak ada orang lain cerita pun sebenarnya Tak ada coach-coach macam sekarang cerita pun Even kalau ditanya coach-coach sekarang pun yang tak pernah masukkan produk dekat pasar raya Dia pun tak tahu pun tentu tu Dia hanya tahu cerita apa yang dalam dalam buku dia sekarang Macam mana lecture you cerita sekarang, itu yang dia cerita sekarang ha, Ini benda ni belajar daripada pengalaman And then benda-benda macam tu lah yang kami belajar uh, sepanjang tu And kita masuk keluar produk, pergi masuk Tesco, saya keluar balik Pergi masuk Ion, dan pergi keluar balik uh, Itu biasalah Uh, sampai sekarang. So kita bertukar kepada digital marketing ni yang seronok dia. Sejak Nama Sira, Sira ni sebenarnya kita pilih a uh, masa tu kami kami nak nak kami hire orang untuk buat design. And then kita fikir ada tak nama yang uh, nampak international uh, senang orang nak sebut without no meaning yang tak ada tak ada makna apa tapi kita nak nampak dia sebagai international je. And E tu kita portray di eco-friendliness tu. Kita nak nampak produk kami ni sebagai eco-friendly products. So Sierra ni sebenarnya tak ada makna pun. And kami cipta sendiri sebagai orang senang nak sebut Sierra. Sierra macam tu macam duduklah 2009 tu duduklah tiga-tiga orang tu. Sierra apa tah. Lepas tu tengok dekat internet Sierra hitam maksudnya. Lepas tu macam tak sedap pula kan. Tapi tak apa kita tambah apa Sophie E kat atas tu kan. Ha, then Jadilah nama Sarah tu. So bagilah dekat kita punya designer, membuat nama Sarah tu. Bila pergi tanya-tanya orang, oh nampak international. Bila tanya orang ni, okay nampak international. Okay sebab masa tu kita ingat, macam kat Malaysia ni tak boleh nak go sangat lah produk-produk eco-friendly ni. So duk bajet macam boleh bawa produk ni pergi UK, US apa semua lah masa tu. Tapi rupanya bertahan lama jugalah dalam Malaysia kan produk ni. Ha, dari situ lah kami dapat nama Sarah ni. So during pandemik ni memang kita tengok produk Sarah ni banyak online lah. Kalau tidak, kalau dulu uh, Produk ni kita letak dekat Tesco, Giant Tak uh, then, masa, masa pandemik ni juga kita ada tambah-tambah outlet baru lah uh, Cumanya untuk outlet-outlet outlet macam dekat Terengganu apa semua Susah sikit kami nak pergi servis sebab, sebab kalau kita masuk produk kat Pasar Raya ni Kita kena servis produk tu Kena pergi lap-lap habuk dia, kena pergi store buat keluar produk tu Sebab tak semua Pasar Raya macam Tesco yang besar tu Dia ada servis dia, dia buat servis kalau tak ada servis kita lah yang kena pergi buat servis. So semua benda tu cost. Kalau kalau kita tak guna digital marketing ni traditional way ni semua banyak-banyak cost yang terlibat. And then kalau yang sekarang kita dah buka outlet yang Shopee, Eromen, dukan kita ni semua online. So dengan dengan kesan pandemik ni sebenarnya sangat bagus sebab kami dah buka outlet baru and dah banyak uh, apa platform-platform baru yang wujud macam Eromen ni dia Middle East market. So kita masukkan ni capaian dia sampai ke Middle East lah. So banyak yang offer kat kami untuk untuk uh, jual produk dekat platform dia lah. And then, ni antara produk-produk yang kita dah letak dekat pasaraya lah. Uh, ini antara industri klien uh, industri kami. Apa ni? Okay. So uh, kita sebenarnya, sebenarnya Sarah untuk dua tahun ni kami banyak fokus kepada industri kita dah supply kepada hospital di bahagian utara di bawah UEM Agenta dah dua tahun lebih advance pack ni pun dia untuk cleaning cleaning machine dekat hospital and then kita supply juga kalau you pergi Twin Tower KLCC tu dia guna produk Sera lah dicuci dengan produk Sera dikuasakan oleh produk Sera macam tu lah so, dia, kita dah dah cuci KLCC Malaysia kan kau nak lah so, ha? Bangga kan dapat cuci ya. kat yeah. Habis <laughs> tak cuci lah kontak kita cuci kan Antaranya dia guna produk seralah. lah Sebab uh, syarat dia dia kena guna produk Eco Sebelum ni dia ambil produk daripada Singapore So okay, uh, Petronas antara syarikat yang 100% Eco uh, Sekarang Dia guna memang dari building dia sampai ke cleaning-cleaning dia lah Kebanyakan yang isa produk, produk Eco So kita juga supply untuk macam Melaka dia memang fokus on green. Uh, Melaka memang bandaraya hijau. So kita memang supply dengan dekat bandar Melaka lama juga. And free pun dah guna produk kami dari 2010. Memang dia support, full support untuk produk Sera. Sirim juga guna, PSJ, PDC apa semua, semua gunalah And then kita juga supply untuk Delicy Center. Sebab sebelum ni Delicy Center uh, dia guna produk-produk biasa untuk untuk orang nak buat dialisis And then bila letak tangan tu lama-lama And then jadi kudi buta tau And then bila dia try produk sera Alhamdulillah berkesan Tak ada masalah tu Bila dia berpeluh ke apa kan So benda ni dia lebih lebih green lah Lebih mesra kulit Sebab kita dah buat irritant test Toxicity test untuk produk ni So dia sangat sesuai Untuk untuk kulit-kulit sensitif macam ni lah So ni antara the normal practice yang kita buat lah Kalau bukan Melalui uh, marketing digital ni Kami akan pergi Buat macam produk demo Kalau untuk industri Kita terpaksa lah Pergilah kat mana-mana Kat Malaysia ni Kita akan buat produk demo Buat presentation Dengan Dengan klien uh, Pergi buka booth Pergi overseas Buka booth Buat trade mission Mata-mata uh, lah Kita berjalan kan uh, Pergi sana sini Buka booth Sebab nak jual produk Sera ni So kita bawa lah produk ni Pergi jual Ini the normal practice Yang kami buat lah Sebelum dua, uh, Setahun lebih ni tapi semua benda ni sebenarnya kos dia sangat tinggi lah sebenarnya uh, ha, Cumanya kebaikannya produk kami ni Kita di bawah grant kan Banyak yang kita ambil peluang kita claim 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 lah Kalau you macam saya kata lah berdaftar dengan matrik Kau apa semua benda-benda ni semua ditaja ha, Macam pergi Dubai kau apa semua ni Kami pergi bawah NTDC apa semua Ada yang dia dia fully sponsor kita ha, Sebab tu baik kita perlu ada hubungan baik dengan agensi-agensi ni Macam kita dah jadi syarikat di bawah dia lah yang dia akan bawa untuk kita sebab dia pun kena ada KPI dia untuk dia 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 capai. Sebab tu kalau kita ada produk yang bagus, kita bersama-sama dengan agensi ni, dan dia dia akan sama-sama jaga kita lah. Kita pun jaga dia lah. Macam tu lah. Sebab tu saya kata kena jalinkan hubungan baik dengan agensi-agensi kerajaan ni. Dan Adis kita juga ucapan terima kasih kepada Dr. Doris atas ucapan yang sampaikan sebentar tadi. Baiklah hadirin sekalian, Okay. Okay, saya dah unmute kan dia. <laughs> okay, so uh, sebelum ni juga kita gunakan traditional media highlight untuk promotekan produk Sera. Tapi cost dia sangat tinggi. Contoh dia macam uh, macam ni kan. Uh, untuk eco-friendly nak promote ni saja kita bayar untuk apa uh, yang tak ada color ni saja dah RM21,000. Tapi sehari je. Yalah masuk paper kan sehari je. Tapi uh, itulah masuk sehari ni pun alhamdulillah kami dapat klien masa tu kami dah dapat CEO Vital Care Pharmacy telefon untuk masukkan produk kami kat situ tapi tak apalah berbalilah juga kan masa tu kan so masuklah dalam 17 outlet uh, Vital Care Pharmacy berbalilah juga bayar 21000 tu tapi itulah saya nak cakap benda-benda yang tradisional ni senaknya kos uh, dia sangat tinggilah dan then bila kita bertukar kepada online marketing macam saya kena zoom dengan TVA Ijarah ni semuanya free blogger ni pun kita just kos uh, cost kita kita hanya macam bagi produk and then blogger atau influencer ni dia akan dia akan apa review produk kita lah. Uh, so FB ke IG ads ni apa semua pun uh, kita akan buat semua semua free. Kita just bayar macam uh, ads untuk promotion tu je. Ads untuk promotion pun satu sekali bayar tu dalam Dua 2 3 ratus je. Uh, so benda tu yang kita switch adalah sesuatu yang bagus lah bagi saya sebab kos dia tak banyak kat situ Itu uh, yang saya rasa benda tu dia bukannya tricks lah ise opportunity untuk kita. Sangat baguslah sebenarnya. kos uh, uh, marketing kami menurun sangat banyak. Kalau dulu kita tengok kalau tengok balik kami punya profit and loss kos marketing kami sangat tinggi. Even masa kami masuk TV, kita punya kos untuk masuk TV saja dah setengah juta. Dapat auto ibu lebih. Tapi kat sekarang, sekarang masuk TV, masuk radio semua free kan. Sebab kita dah ada link, kita dah ada kawan-kawan dekat situ kenal dengan orang media kan. So macam mana digital transformation ni mengubah kami. Sebab kita dah apa dengan digital ni kita boleh fully utilize kita punya employees. Sebab sekarang employees saya tak perlu nak ke ke apa pasaraya untuk buat insta promotion apa semua semuanya di depan komputer saja so kos-kos untuk TNT ke untuk dia nak claim-claim itu ini tak perlu nak tak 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 adahlah benda tu. So kita memang guna dia tak ke mana-mana masa dia ada kat situ dia so dia dia gunakan masa yang sepenuhnya untuk buat kerja. dia tak habiskan masa di atas jalan. So kita memang fully utilize kita punya manpower kat situ. And then dia boleh engage dengan customer kita 24/7. Benda tu di hujung jari kan? Ha, uh, mesej dia bila-bila pun dia boleh gunakan uh, apa masa tu untuk untuk reply kepada customer apa semua. cumanya waktu untuk kita packing produk apa semua tu kita buat masa office hour lah, datang office apa semua. And then kita optimize kita punya operation lah bagi saya. And then masa tu kita kita dah dah sistem kita dah ada, kita dah pulih uh, uh, Kita dah tak Okay bila kita nak, nak Letak iklan kita Bila kita nak promote Apa semua-semua Kita dah fully optimize Kita punya operation And tak banyak masa Kita nak pergi sana sini Even sekarang Meeting apa semua pun Dekat Zoom So kita boleh plan je Dekat situ duduk Dekat office tu Macam-macam kita boleh buat uh, Memang kita Digital transformation ni Mengubah macam-macam lah Situasi culture kita kat dalam tu And then kita transform Produk kami Produk ni dulu Kita boleh buat dua je And then, bila kita dah, dah Dah masuk Fasa yang digital ni Kita dapat feedback direct daripada customer. Macam dulu kami kena buat survey form. Kita kena dekat pasar raya tu kena tanya orang produk apa-apa-apa barulah terhasilnya produk spray lepas tu. Bila kita dah tanya pergi exhibition, oh saya nak produk spray lah pula. Uh, yang tak payah nak dilute apa semua kan. Uh, lepas 2 tahun dan macam tu baru kami buatkan produk tu. Tapi macam sekarang, bila orang bagi direct feedback message kita, bagi feedback apa semua, kita terus boleh hasilkan dah. Kita dah dapat macam uh, focus group discussion kita tu kita dah dapat uh, direct tu. Survey tu direct. Kita dah dapat dah. Uh, kita tak perlu tak perlu nak tunggu-tunggu 2 tiga 3 orang dan tak perlu nak ambil hire staff banyak-banyak untuk buat survey tu. Terus kita dapat feedback and then kita hasilkan produk. So tahun ni kita dah, dah ada perancangan kita nak hasilkan okey lagi 5 produk baru. Uh, terus dapat dah. kita punya masa tu sangat jimat lah bila kita buat benda tu become opportunity untuk kita lah. Sangat jimat masa lah. Ni saya rasa benda tu sangat bagus. So bagi saya digital transformation ni dia akan dia bagi kami kesan yang sangat baik Dia meningkatkan sale kami, even Tahun lepas meningkatkan sale untuk Sebelum ni kami tak menjual active compound tu Active compound ni dihasilkan oleh It's a JV antara saya Syarikat dengan, dengan frame lah, dengan Dr. Mastura kan So kami tak menjual sebenarnya active compound ni, tapi Ada juga macam Produk, uh, dua syarikat saja yang membeli produk, uh, Apa, active compound kami untuk menghasilkan uh, Disinfectant yang natural So bila pandemik ni, tiba-tiba je ada order so naik sale kami 25 kali ganda dari siapa-siapa tah dia cari kan because uh, kami berdaftar di bawah uh, green apa teknologi so kita ada dalam green directory my hijau mark so orang tahu produk syera ni sebab dalam dalam my hijau mark tu ada dalam 2 3 syarikat saja uh, yang buat cleaning yang ada my hijau mark dekat Malaysia ni uh, so satu opportunity untuk kami sebenarnya uh, tak ramai lagi buat produk green dan berdaftar dengan my hijau mark So dari situlah dia orang dapat kontak ni. So you see you can see how digital ni boleh mengubah you sebenarnya. Bila kita dah ada dalam sistem pun semua benda tu kita tak perlu cari pun. Kami tak perlu pun nak pergi cari orang, orang yang cari dekat kami. Even dia masukkan terus duit. Masa tu masa pandemik tu dia masukkan terus 100% duit dekat kami. Dan kami pula yang kena cari masa nak datang lab sebab PKP kan. Nak buat produk tu kan. So masa tu sale kami untuk PDM naik. And then kita decide tahun tu oh macam tu kita boleh buat sale dengan PDN tak payah buat produk ni senang ni lepas tu kita pun decide macam okey lah uh, sebab for client ni pun ada dari overseas so kita kena berdaftar dengan dengan badan-badan daripada overseas so kami tahun ni kita mencari dana untuk daftar produk ni uh, untuk, untuk, kita daftar untuk CCT untuk kita daftar sebagai antivirus so kita kena buat test lah so tahun ni kami mencari dana untuk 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 tingkatkan lagi kualiti produk ni lah Uh, macam tu, dan kita meningkatkan lagi apa uh, engagement kita dengan customer sebab kalau sebelum ni kami macam main-main je buat promotion dekat uh, FB dengan IG apa semua kan tapi tahun ni dah kita tak boleh nak pergi mana-mana so kita memang bayar duit habis duit marketing kita dekat situlah bayar untuk promotion apa semua kan uh, kita cari influencer untuk review produk bayar blogger bagi produk tu semua and kami juga dah meningkatkan produk knowledge uh, apa untuk untuk produk green products ni because kita kalau sekarang ni banyak sangat masa kita boleh buatlah promotion dekat IG dekat Facebook on product awareness on green product tu sendiri and then kita dah dah expand kita punya marketing channel macam yang saya tunjuk tadi kita dah masukkan dalam Iroman e roman dukan kita and kita dah masuk dalam platform-platform online yang lain uh, banyak main dengan online lah sekarang ni and then kami punya yang champion dia dekat Shopee lah sebab Shopee itu antara kita punya customer yang paling ramai. And then kita akan da kami dapat lebih ramai apa uh, customer dari local dan international because kita juga tengah test produk dekat Brazil sekarang because kami main dengan herbal base yang natural yang antiseptik yang natural. So kita kena tengah test juga. And then saya rasa uh, bila dah dapat approval untuk antivirus nanti uh, insyaallah akan meningkatkan lagi hasil jualan syarikat lah. because produk yang macam tu yang orang tengah cari sekarang. So saya rasa benda ni satu opportunity. Macam orang cakap uh, during this pandemic, sale kami menurun. Tapi bagi kami, Alhamdulillah uh, rezeki kami kat situ. Uh, so kami tak rasa lah terbeban sangat kan. Because tiba-tiba je. -tiba, Cuma yang terbebannya uh, macam kilang tak dapat pula nak supply kat kami. So kita masa tahun lepas, kita short uh, supply kepada Pasar Raya 6 bulan. You bayangkan 6 bulan. Sampai drop lah kami punya prestasi. 60%. Oh, sampai macam tu lah. Kena menjawab dengan Tesco pun semua kan. Because kita tak dapat nak supply 6 bulan. Masa tu satu dunia. Uh, salah satu ingredient. Denatured alcohol habis satu dunia. Tiba-tiba. Uh, so kita macam Allah menunggu. Customer dia order. Order berlambok-lambok. Tapi kita tak dapat nak deliver. Tu je masalah kami. Uh, kilang tak dapat nak buat produk masa tu. Ya masa tu memang dugaan lah. Kita tak boleh. Kami ni duduk berhuha-huha je kat ofis. Order banyak. Tapi tak ada nak nak buat produk kan so ya Allah hai, tak tahu lah macam tu macam dugaan tapi si banyak nasib baik ada orang beli aktif compound so kita boleh buat aktif compound dan kita pun dah order masa tu aktif compound ada kat lab banyak jugalah nasib baik lah rezeki Allah bagi kat situ so daripada kekecewaan tu Allah ubatkan sikit dengan sedikit apa hasil jualan dekat situ so itu saja saya rasa dari saya banyak lagi nak cerita tapi kalau you nak tanya kita boleh kongsi-kongsi lepas ni Okay. Yeah. Uh, Puan, uh, boleh tak uh, sebelum uh, saya buka soalan kepada pelajar uh, Saya nak soalan dulu lah uh, So untuk student ready dengan soalan Lepas ni boleh maybe kita boleh tanya Dekat uh, secara live ataupun tu Mungkin Puan saya nak tahu apakah platform Pemasaran kita yang utama yang Sierra guna uh, Untuk marketkan produk Sebab uh, Sierra bukan B2B saja kan Dia B2C juga kan Apakah platform utama yang Sierra gunakan Kalau B2C, Shopee lah ya. Shopee okay, ya Hmm sebab website kami under maintenance sekarang. Uh. Kalau you masuk pun tak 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 boleh. Betul hmm. hmm. yang tadi tu yang ada uh, slide boleh tak pergi slide sebelum tu ada beberapa macam uh, ada hmm. beberapa logo Oh apa? ni. Ni industri ke nak seluruh yang customer. Atas lagi satu. Ah okay. uh, okey. So yang E-Roman ni yang yang di di negara mana Middle East seluruh, seluruh Middle East Middle East. Wow, okay, interesting. So maksudnya ini uh, ini secara apa? Uh, ini bukan uh, masuk digital dan bukan digital lah di di platform ini. Hmm, kalau dulu kami masuk juga macam Alibaba semua kan. Ini kalau you nak tahu macam uh, kita ada sekarang grant digitalization grant uh, yang kerajaan bagi. Banyaklah agensi-agensi yang pegang event macam Telkom, TM pun ada, kita boleh claim dekat situ, ada juga syarikat-syarikat yang tolong buat So grant-grant tu lah yang macam you boleh grab Kalau Alibaba you ambil, so you eligible RM5,000 Tolak kalau dia punya fees dia untuk You berdaftar, syarikat daftar RM6,000 lebih, so you bayar RM1,000 je RM5,000 claim Benda tu memang ada and tak ramai pun yang tahu, even dulu masa kami start kalau kita buat www.sera.my Kita boleh claim RM1,000 dengan MCMC Grant Oh, benar-benar macam tu orang tak tahu pun. Betul, oh. orang tak tahu. Maksudnya eh. Yeah. poin tahu sebab ada banyak networking tadi lah kot. Kita uh, banyak networking and then kita selalu tengok website dia. Ah. macam tu lah, kena kajian-kajian godak lah. Dia right. macam, uh, bila kita tahu macam tu, dia automatik akan tak tahulah, dia benda tu datang kat kami tau. Macam oh. dia tiba-tiba <laughs> tertengok kan. Ah, betul lah. <laughs> Ha. Kena raja-raja yang godak katanya tadi. Ha, kena raja-raja godak sikit. Lah website dia orang cari. Kitalah yang cari kan. Hmm. Cari Memang kita bersadam. Memang sebenarnya intention kita nak buka kilang dulu pasal dengan TDC Tapi bagi masa tu kita fikir uh, semuanya masih lagi muda, fresh. Kami tak nak macam tersungkur di tengah jalan. Uh, sebab tu kami masa tu start dengan OEM. Kami nak belajar dulu ilmu-ilmu macam mana nak buat uh, kilang. Kita belajar dulu macam mana nak ISO ke, GMP ke. Sebab tu kami tak dengar ke? Dengar, dengar. Kadang-kadang internet yang... Sebab tu masa tu kami tak terus buka kilang. Ada syarikat yang dalam dalam frame MTDC punya program ni yang terus buat kilang. Macam servis buat extraction apa semua kan. Tapi kami tak tak terus buat kilang. So kami belajar dulu insyaAllah dengan ilmu yang ada ni dalam masa terdekat ni kalau ada rezeki kita akan buka kilang. Sebenarnya buka kilang lagi bagus sebab kita boleh kontrol uh, kita punya production cost. Ah uh, cumanya dia akan lebih dari segi manpower punya cost lah. Uh, kita nak jaga kat situlah. lah uh, tapi tak apa insya-Allah dengan ada ilmu sikit ni rasanya kami akan lebih bersedia lah uh, kalau nak buka kilang. Ini kalau kami start dulu 24 tahun, masya-Allah tak tahulah boleh hidup ke kilang tu kan. masih-masih uh, masih muda lagi kan. Beratuh. Okay. Ah, uh, okay, now kita buka soalan kepada yang umum Jadi, uh, saya bagi tahu kat diorang, siapa tanya soalan, uh, saya bagi markah lebih Ah ha, gitu. Tapi hmm. kena tanya dekat live lah. Ah ha, sebab soalan ha, baru saya akan bagi markah. Tapi kalau malu nak tanya macam ni boleh juga tulis dekat bahagian komen. okay? Ah ha, terima kasih banyak ha, ha, Prof ha, Prof Rusli ya. Ha, kata je nak keluar dulu. Tak apa. Ha, so ha, kita dah nak habis dah ni. Tapi saya tengah tunggu soalan lagi. Kalau ada soalan yang menarik silakan. Ha, boleh maybe boleh ha, terus buka kamera kot. Ha, ataupun ah ha, tanya je. Dr Azri, Puan Sabaria, uh, saya Sam, uh, Dr Samiha dari FSK. Saya uh, yeah, uh, yeah. just nak tanya, um, ada juga pelajar-pelajar kita yang uh, yang dah berkahwin. Jadi bila uh, kita bagi uh, lecture on asas keusahawanan ni. Uh, dia berminat tapi dia kata because dia dah ada komitmen you know kena bayar hutang rumah lah apa-apalah dia nak start juga tapi because of ada keluarga komitmen uh, keluarga kerja hakiki tapi nak juga buat bisnes uh, ada tak pendapat uh, puan tentang macam mana dia orang nak start saya tanya sebab saya pun tak ada basic bisnes jadi saya pun tak tahu nak jawab macam mana maybe pandangan puan Hmm, kalau kita tengok sekarang banyak yang kalau you baru nak start lah Banyak yang offer macam jadi dropship, agent apa semua Kalau you nak belajar dulu mungkin you boleh ke arah platform yang macam tu lah uh, Tak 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 perlulah nak buka macam kami ni yang daripada kosong uh, jat, Takutkan jatuh tu duduk tak boleh lah nak bayar rumah-rumah sewa ke Nak bayar itu ini sebab saya pun start daripada bujang And then sekarang dah anak tiga Uh, and then Kalau kita nak buat business uh, Penting untuk kita ada backup Macam suami kita lah Suami kita yang kerja uh, stable uh, Macam itulah Bagi saya lah Bagi saya sendiri Pendapat saya lah uh, Penting untuk dia stable lah Sebab kalau jadi apa-apa kat kita Macam kita tak ada gaji ke uh, Lambat ke gaji kita At least dia ada untuk Tolong tanggung Benda-benda hutang kat belakang tu lah uh, Sebab tu bagi Bagi saya kalau yang macam baru-baru And takut nak cuba lagi You boleh try yang macam tu lah, agent ke dropship dulu, banyak peluang-peluang sekarang yang bagi kan, uh, try dulu belajar ilmu kat situ uh, cuba dulu macam mana nak menjual produk, apa semua kan uh, daripada ilmu tu, you akan dapat kebanyakannya, saya tengok orang sekarang pun banyak buat trading macam tu je kan, just untuk survive uh, dia bukan nak start macam kami ni, memang nak jadikan benda tu kerjaya, dia tengoklah niat you macam mana, kalau benda tu nak jadikan kerjaya, you kena berkorban lah juga. Semua orang pun ada anak anak bini, ada suami. Kalau you tak sanggup berkorban, eh, itu bukan permainan you lah dalam bidang ni. Uh, itu je lah so, saya nak cakap. Terima kasih Puan. Ya. Yeah. Maksudnya kita mula tak payah buat produk sendiri dulu so. sebab produk sendiri it kos sangat banyak kan? Banyak, sangat banyak. Kami pun tak mula dengan kilang sendiri. Tapi OEM, tapi OEM pun kos banyak lah. Sebab mm. kami control order formulation apa semua kan. Tapi kalau you tak sanggup macam tu lah. Mulakan jadi agent dengan dropship. Ha, belajar dulu ilmu tu pun penting juga. Ramai dulu, director belajar dulu macam nak market produk. Sebab kalau kita ada duit pun, kalau kita ada pergi hantar kat kilang, kilang boleh buat senang. Tapi lah lah dia tak reti nak market tak kan. Tak nak jual. Uh, tak produk mana? Produk tu berada dalam store sebab tak terjual. Ha, jadi kita start dengan jual produk orang dulu. Belajar Betul. Baik, baik. Terima kasih um, Dr. Azli. Lain tak tu online tak apa nak clear ada doktor jadi online line sangkut lah. ah okay, sekarang okay. okey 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 Um, yang lain, ha, ada lagi soalan? Uh, okay, ada soalan di bahagian chat puan. Uh, apakah brand strategi Sierra untuk meningkatkan customer royalty ha, selain provide daripada produk yang berkualiti lah? Uh, tu soalan Kami petang. selalu buat sale lah. Kami sedasa buat sale and then kita educate orang on awareness produk green tu sendiri. Uh, kalau macam dulu buka-buka booth -buka tu kami salulah jumpa customer-customer uh, yang setia dengan produk Sera ni. Uh, tapi bagi saya keberkesanan produk tu sangat penting. Kalau produk kita tak berkesan orang takkan stick dengan kita. Sebab tu kami sentiasa menjaga kualiti produk tu. kok mana pun kualiti produk you sangat penting. Even kalau orang tiba-tiba complain -tiba produk you ni uh, apa bau -bau lah Cepat-cepat uh, kami akan pergi tengok detect kat mana problem tu. Uh, benda tu sangat penting untuk kita jaga. Ada satu masa tu kita buat body wash Orang komplain benda tu busuk Rupanya uh, kilang dia masak tak cukup And then dia ada cloudy ke dalam tu ha, Dari situ kita detect, kita terus stop jual ha, Memang uh, marketing apa Marketing strategi kita penting Tapi produk tu sendiri Dia semacam, produk tu macam identiti kita lah Dia yang bercakap bagi pihak kita Sebab kita tak boleh nak ada dengan customer selalu kan Sebab tu penting untuk produk tu sendiri berkualiti Sebab produk tu yang ada dengan customer kita Ha, produk tu yang sentiasa berdamping dengan dia kan. Ha, dari situlah dia bercakap. Ha, sebab tu bagi bagi kami produk tu yang penting dulu. Ha, produk ke depan dulu. Dari situlah kami dapat uh, produk apa orang-orang yang setia dengan produk Sera sampai sekarang. You so kena so jaga kualiti produk. Hmm. Awareness so, pertama tadi puan kata awareness lah sebab ini produk apa green kan. Yes. Ha, uh, Eco produk. Kita kena kita kena apa didik kita punya data, Hmm, masa kan? kami market segmen sebab kita nak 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 tarik orang ke arah eco masa tu orang Melayu sangat susah dia tak heran pun bagi dia harga harga harga. Hmm. Hmm bagi kami kami punya customer dulu banyak orang Chinese lah minta maaf lah. Uh, China, Cina banyak sangat customer kami orang Cina sebab dia orang sangat uh, into eco products lah even ada yang datang ke lab terus beli berkateng-kateng produk. Uh, tu dia punya concern dia sampai ke tahap tu. And then uh, orang kita ni baru dalam lima tahun ni lah nampak dia punya awareness dia tu Kalau dulu kami masuk IJEM International Green Exhibition 2010 uh, Sale dua ketuih je Macam tu lah, beza dia. Tapi kalau sekarang pergi habis Sold out, saya kena topak-topak -top -top pergi kan Macam uh, tu lah Ya, Tesco sampai tunggu 6 minggu 6 eh, bulan dah tadi tak cukup. Ha ah, masa tu ah. tak cukup. Masa tu orang tengah cari produk-produk macam ni kan, produk-produk antiseptik ni kan. Ha nah. masa tu lah. Dia punya beza awareness orang dulu dengan sekarang. Ah, orang dah tak kisah harga and then banyak juga kita tengok anak-anak sekarang kulit dia sensitif lah apa semua kan. And then kita pun dah switch to uh, organic and natural based products lah. Tapi bagi bagi saya sendiri kalau kita nak cari produk-produk macam tu pun carilah yang berkualiti yang memang certified kan uh, supaya kita yakin orang nak claim semua orang boleh claim you buat produk dekat rumah belakang dekat dapur pun you boleh claim this is homemade organic products tapi how organic benda tu how certified benda tu uh, cuba you bawa produk tu pergi overseas boleh tak dia orang claim benda tu and then bila dia buat toxicity ke efficacy ke tengok-tengok ada trace juga dalam tu kan sebab tu penting certification ni kalau kita buat produk ni It's ada titi untuk your product even produk Sarah kita dah walaupun kita tahu benda berkualiti kita nak nak verify lagi kami masuk setiap apa apa kita panggil pertandingan-pertandingan yang ada kat Malaysia ni kita dah ada lebih kurang 10 awards on green saja sebab kita nak nak tengok betul ke produk ni betul-betul bagus kita juga dapat daripada Hong Kong Toilet Association sebagai produk apa Uh, ee toilet, uh, toilet product yang apa untuk cleaning kita dapat untuk active compound tu uh, bila kita dah refine macam tu oh lah boleh lah kita dah dapat best invention in sanitation kita dah dapat green uh, best green award uh, masa tu kita dah rasa macam okey kita yakin dah boleh bawa produk ni kat luar uh, i apa semua kan buat kan uh, ada soalan macam kat international ni ada soalan daripada Abdullah Abdul Arif hmm mm, mm. uh, tanya kenapa puan pilih middle east Uh, untuk uh, sebagai platform untuk marketing uh, Ada apa kelebihan ke dekat sana Oh masa tu peluang yang datang Itu uh, peluang yang datang pada kita uh, Platform lain pun Kita masuk je Alibaba ke Kan apa saja peluang yang datang kat kami Masa tu and then masa tu iroman e baru buat iroman uh, e offer kat kita free tak ada listing fee So kami try lah benda tu Percuma kan Okay uh, maksudnya kena pandai Ambil peluang lah uh, Hmm. nampak peluang terus grab. Lepas tu peluang pun kena lah tak boleh duduk senyap je tunggu yeah. peluang datang. Ni masa masuk ha. orang offer kat kita pun kita janganlah macam tak berapa nak bijak sangat kan. Kita kena tahu soalan-soalan apa kita nak tanya pada pada uh, supplier tu. Kita tanya dia berapa margin kita, kita tanya dia uh, berapa shipping cost, kat mana kita perlu hantar produk kita nak post kalau macam platform yang sekarang ni lah. Online platform ni kita kena tahu cost yang terlibat dan kita kena tahu berapa harga yang kita nak letak dekat online tu. And kita kena tahu berapa charge dia ambil, berapa bank charge dia ambil Sebab benda tu main dengan oversea uh, Then kita yeah. kena tahu lead time dia berapa Semua soalan-soalan tu kita kena tanya dulu Sebelum kita masukkan produk kita dekat, dekat uh, platform yeah. ni uh, Soalan tu penting lah, buat je satu Macam kita panggil apa, skema jawapan, skema soalan uh, Benda tu sama je akan tanya nanti untuk, untuk online platform ni Tanya margin apa semua tu sama je Benda-benda ha, tu ialah yang kami tanya Even Kita ni dah ada dalam kepala dah nak pergi tanya Buyer ni soalan yang sama kita tanya Daripada tahun ke tahun soalan yang sama Kita tanya. Benda tu kita wajib Tahu dulu. Ha, grace period dia Payment term dia apa semua tu lah ha, Ada soalan puan ha, Penerimaan di luar negara tentang Dengan produk ini. Adakah sama macam Malaysia ke ataupun lebih bagus Penerimaan di sana Di, di luar ha, sana lebih open minded ha, hmm. Dia tak payah nak explain Banyak-banyak lah kalau kita pergi bawa produk satu beg tu kosong, satu beg berbalik kosong. senang <tentang> nak jual lah. Cumanya kami, kalau overseas ni kita mencari industri buyer lah kebanyakannya. Kita nak cari yang betul-betul partner, itu challenge-challenge lah kita nak cari. Kalau Middle East ni, sheikh yang boleh jadi partner kita yang betul-betul bagus lah. Itulah antara ke apa kesusahan kami sekarang ni nak cari partner yang betul-betul yang nak jaga produk kita kat sana ialah kita tak boleh nak pergi sana selalu kan siapa yang nak nak manage produk kita nak ambil produk kita dekat port nanti nak jaga nak distribute apa semua kan so nak cari partner yang betul-betul tu lah satu challenge pada kami Baik, hmm. right. ha, ada soalan seterusnya macam mana nak masuk Tesco atau mall ha, apa prosedur dia Hmm, Cetulah saya kata tadi tu, kita kena panjang sebenarnya tapi basic dia you kena tahu kat mana pasaraya tu punya HQ. Basic dia tahu HQ dia kat mana. Contoh dia macam Tesco, HQ dia Manjelara. so cari buyer kat situ, produk you food ke non food ke buat appointment dengan dia. Tu pun kalau dia sudi nak jemput you. Kalau yeah. <laughs> kalau you nak deal dengan dia. Kita nak business ni, you rasa macam hati tisu kan? You hmm. Nak jumpa orang kat luar tu, kena lagi tisu. Ha, kena lagi kuat lagi lah pada tu. Tak hmm. nak menangis-nangis. Orang kat luar treat you, ya Allah. Kadang, -kadang kami rasa macam sampah pada. Ha. Hmm. Ha. So nak bisnes ni hati kena kuat, muka kena tebal. Hmm. Satu lah cara dia. Hati tisu tak boleh. Ha? Tak boleh lah yang. Okay. Tak boleh. Hmm. Kita kena macam, okay, buyer ni nak jumpa aku. Saya pernah deal dengan buyer daripada pasaraya ni yang Hari-hari tu ah, saya nak buang produk you, saya nak buang produk you, saya nak buang produk you. Ya Allah, dia ni ah, gila kan. Kenapa you nak buang produk kami? Macam tu kan. You, you rasa macam saya, uh, produk you ni tak berapa nak jalan. Tapi malah tak jalan. Uh, apa? Uh, kami kami kan baru lagi, kami baru masuk kan. Belum nak buat iklan buat semua. Bagi kat saya business plan. So bila kita nak masuk, kita dah buat uh, kita dah buat appointment dengan buyer, buyer food ke non food, kita kena sediakan marketing uh, marketing plan untuk setahun. Buyer hmm. mesti akan minta marketing plan Apa marketing plan you setahun Dia akan minta Sebab, sebab produk ni produk baru Dia akan tanya produk ni produk apa Kalau you tak famous lah you, Sualilah you ni Produk-produk yang brand yang hebat kan Dia sendiri akan cari you Kalau you Kita ni produk baru Kita kena sediakan marketing plan uh, Apa you nak buat Iklan apa you nak buat Kat mana you nak famouskan produk you Dia akan tengok IG you Dia akan tengok Facebook you Famous ke tak famous uh, Barulah dia macam Kadang-kadang ada buyer ni macam open minded ha, Ni nak buat apa-apa, okey datang Kadang-kadang buyer ni 5-4 ribu kali kita deal baru dia nak jumpa So kena tahan lah, kena rajin follow up, follow up, follow up Jangan jemu ha, Itu je tip je nak nak jumpa buyer-buyer ni Follow up selalu, kena follow up selalu dan kita buat, kita dah, bila kita dah bincang tu, soalan tu kena Laju eh bila jumpa dia, tak, jangan takut-takut jumpa sebagai usahawan Jadikan tunjuk diri you, identity you, bawa produk you, siapkan semua marketing plan you, bawa contoh produk you pergi dekat dia, bagi dia try, bagi free tau. Bukan nak kena minta duit apa semua ni, jangan dekut lah on product sample tu. Dia akan try nanti produk you. Bawa benda tu bagi kat dia free. Food ke, non-food ke, bagi kat dia cuba. Dia nak ambil gambar ke apa nanti nak tunjuk bos dia ke apa ke, bawa bagi kat dia ni produk yang kami. Kalau dia tak nak, barulah you ambil balik-balik. Bawa balik. Bagi kat dia dengan marketing plan tu, Uh, tunjuk di produk ni apa you punya unique selling point you. Kenapa you nak letak produk you kat situ? Uh, you kena bagi tahu kat dia. Kenapa you nak letak produk you kat situ? You kena tahu kategori produk you, you sebelum you nak pergi letak tu you dah pergi kaji lah you ni kategori apa. Duduk-duduk kat syah mana. Uh, bila you dah ada knowledge tu senang you nak cerita kat dia. Ah, saya nak letak produk saya tepi Maggie uh, walaupun dia gelak-gelak tak apa. Cakap dengan penuh confident. Saya si nak letak uh, Produk saya tepi produk jalin. Uh, tak apa, letak je. Macam tu kan? hat at least dia tahu you dah pergi study dekat situ you dah pergi buat kajian dah dekat situ berapa harga you nak letak ha letak siap sikit berapa margin you nak kita ambil you kena tahu uh, margin untuk food selalu orang ambil berapa macam untuk non food selalu orang ambil berapa? Cleaning product selalu orang ambil berapa? Macam kami selalu orang ambil uh, 20 to 30, uh, 35%. You kena tanya juga uh, kalau saya nak letak tu DC, uh, kalau kami kita lebih prefer DC sebab kita tak perlu nak hantar ke outlet-outlet seluruh Malaysia ni. Kalau you ada manpower yang cukup boleh lah you rajin nak pergi hantar kat Perak dekat corok-corok mana dia punya pasaraya tu rajin tak apa tapi daripada pengalaman kami masuk ke Giant kita buat by outlet ni sangat susah kita nak handle because kita guna uh, lori third party Lori ni dia akan consolidate. Bila dia consolidate, order sikit. Contoh dia macam lima carton je, giant typing minta. Bila kita consolidate, kita nak tunggu dia penuhkan satu lori daripada produk-produk orang lain, seminggu. Tapi giant ni, dia nak 2 hari kena sampai dah. Ha, dari situlah kita punya prestasi kita menurun. Kita tak dapat deliver produk on time. Ha, sebab itulah kita punya persen akan turun. So kami pergi request balik, kami nak DC. Bila kita tak DC, kita hantar dekat satu tempat je, Uh, dia akan distribute lah. Kilang dia punya lori akan distribute. So senang. Uh, so kita request awal-awal, uh, you ada DC tak? Tesco ada DC, Giant ada DC, syarikat-syarikat yang besar, pasar yang besar mesti ada DC. So kita request, dari ada DC tu kena ada charge lah. Ada syarikat yang ambil 3.5, ada syarikat yang ambil 7%. So kena include siap-siap dalam margin you sebelum you nak letak harga produk tu. Benda-benda uh, tu lah yang kena letak. Harga-harga uh, produk tu, harga DC charge uh, ma uh, Apa, miscellaneous punya Cost, you letak siap-siap nanti you nak buat Promotion, takkan you tak, tak tak letak Promotion kan, at least you nak letak bagi sampai berapa 30% punya promotion, 20% you letak Siap-siap cost kat situ sebelum you letak harga Produk yang last tu kat situ So ilmu-ilmu tu kena ada lah Supaya esok you tak rugi, kan uh, Then margin tu berapa, kalau food Memang margin dia sangat rendah, you jangan terkejut pula kan uh, Food memang rendah jugalah uh, Kalau kosmetik tinggi sikit, kalau Untuk Uh, essential product dia dalam uh, 20 to 35 persen. Kalau tapi masuk farmasi lain pula dia punya dia punya persen. Lah. So persen-persen tu lah you kena belajar nanti. You kena tahu jugalah berapa you nak. Barulah kita boleh dengan confidence yang pergi sembang dengan orang. Hmm. dengan buyer tu. Uh, tu cara macam mana kita nak masuk pas teraya lah. ada lagi enam soalan ni. Oh. Apakah pushing factor puan untuk terus konsisten untuk membangunkan Sierra? Hmm, pushing factor saya family lah. And then uh, saya sangat yakin dengan produk tu sendiri. Uh, dia bukan saya tengok macam ada potensi lah produk ni. Kalau tak mesti saya dah belah daripada syarikat ni kan. Uh, saya sangat yakin syarikat apa uh, produk ni boleh boleh pergi jauh. Sebab kita dah dah duduk kat dalam lab, kita dah tengok and then saya percaya partner saya adalah seorang yang bagus lah dia menghasilkan produk yang baik. So saya rasa macam bertanggungjawab untuk uh, apa kita nak promote produk ni sampai ke luar negara. Saya punya aim saya sebab tu kita tak hashtag, hashtag uh, Sarah for the world. Saya nak tengok produk Sera ni uh, ada dekat mana-mana je kat seluruh dunia. Tu je lah. Saya nak sampai sekurang-kurangnya lah. Saya nak capai dulu impian tu baru saya nak lah. Sebab tu saya kata usahawan kena ada hati kental sikit kan. So saya ni macam hati kering sikit lah. Uh, saya nak nak capaikan dulu benda tu tapi saya bagilah dekat masa dekat saya dalam macam 2 3 tahun lagi kalau tak dapat juga nak buat macam mana kan takkan nak duduk keras dekat sini kan so kita cubalah sedaya upaya uh, macam usahawan macam kami ni dia akan bagi masa lah dekat dia diri sendiri kan saya cuba bagi masa 2 3 tahun lagi untuk kita buat juga produk ni bagi berjaya uh, hmm. faktor dia macam hmm. betul lah janganlah kita produk sendiri pun malu nak cakap dengan orang sebab ya, ramai kita, orang kita bila kita letak aim tu kita kena berusaha lah. Janganlah duduk saja. Kan? So tak buat apa lepas tu kecewa. Nah, lepas ha, tu kecewa. Hmm. Ha. Kan? Okay. So kena usaha. Hmm. Uh, okay. okey. Soalan seterusnya uh, Apakah cabaran yang paling besar yang dihadapi oleh uh, syarikat puan sepanjang uh, berapa belas tahun tadi? 13 eh? 12 Cabaran Banyak cabaran, cabaran yang besar Yang paling besar lah yang paling uh, apa? mungkin boleh relatekan dengan student ni hmm, Dia dari segi kos aku, kita nak uh, promote produk masa tu uh, Kami mencari dana-dana untuk nak kekalkan produk dalam market masa tu Nak hasilkan produk apa semua tu dah okey lah kan Tapi bila kita nak sustain dalam market tu, dia memerlukan kos yang banyak Tu nak sustain tu yang masalah, you nak sustain dalam market tu because melibatkan buyer, kita melibatkan pasaraya, raya semua minta kita untuk iklan lah apa semua kan, nak bayar dia punya magazine lah apa semua mengarut-ngarut tu kan. 3 bulan 7 ribu setengah, ha, paksa pula tu bayar kan. Lepas ha, tu benda-benda macam tu lah yang kadang-kadang macam buy care minta macam tu, kita tarik balik produk. So, kita tak mampu nak bayar banyak-banyak macam tu lah. Kos-kos yang terlibat tu lah yang buatkan kami Uh, terduduk kejap bangun kejap macam tu kan nah, tapi dengan kerjasama kita dengan agensi apa semua kita dapat meminimumkan kos lah macam mana kita minimumkan kos kita bekerjasama dengan agensi-agensi ni dengan rapat sangat rapat kami uh, pergi Australia pergi dengan Pharma kami pergi Turki kami pergi uh, Middle East pergi dengan MTDC, uh, pergi trade mission Morocco, pergi dengan persatuan Uh, PPIPBM, Persatuan Pengilang Malaysia uh, so kita masuk persatuan banyak-banyak kan persatuan yang bermanfaat lah uh, persatuan-persatuan pengilang Malaysia ni kita berkawan dengan semua orang uh, kami masuk bawah bus-bus ni uh, kita juga berdaftar dengan program Sirin Van Hofer uh, Malaysia kita juga dapat grant so masuk bus bawah Ni high dapat grant macam 80 20 daripada SIRIM. So kami ni orang nak kata grant entrepreneur pun memang kategori lah Tapi kita memang buat produk sampai jadi. Kita tunjukkan hasil dan kita bagi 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 kat dia kejayaan tu. Kita tunjukkan hasil tu. Bukan kita main ambil buat lari duit, tak ada. Grant-grant sekarang tak ada dia term dia bagi duit kat you dia simpan macam tu. Tak ada. Semua claimable and semua dia transfer kepada supplier. So tak ada peluang pun you nak ambil beli kereta Mercedes ke BMW ke tak ada Tapi tak pernah buat perangai macam tu lah Itu kita kena bertanggungjawab di atas grant Macam mana uh, teknologi orang selalu pesan setiap duit dana yang kita dapat tu duit rakyat So gunakan sehabis baik untuk kita hasilkan benda-benda yang bermanfaat sebab tu uh, Kami dari awal kita disiplinkan diri lah hmm. Uh, Puan, uh, okay. uh, seterusnya soalan daripada Afiq uh, Target Puan 10 tahun akan datang uh, Target uh, produk inilah kot untuk tar target syarikat untuk 10 tahun akan datang Kita nak ada kilang sendiri, kita nak uh, nak tengok produk Sarah ni ada kat seluruh dunia Hmm, seluruh dunia masya-Allah Insya allah amin kita doa ha, dipermudahkan urusan And kalau boleh um. tu kita nak try lah replace penggunaan herbal base tu dekat hospital dan kami dah start pun masuk uh, supply kepada UEM yang jaga di bahagian utara sebab sekarang ni pun kita berkolaborasi dengan Kementerian Kesihatan Malaysia sebab target kerajaan Malaysia 2025 masa tu tak ada pandemik lah 2025 kita nak apa ke arah green hospital So pilot test untuk Green Hospital ada lima dekat Malaysia. Salah satunya di Hospital Langkawi lah. Kami pun terlibat dalam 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 benda program ni lah. So doakan benda ni berjalan lancar dengan pandemik ni kita faham benda tu ada hiccup sikit. Slow down kita punya apa program ni lah. Sebab dia kena guna juga alkohol kot mana pun. Bawah WHO guideline kan. Hmm. Uh, okay puan, banyak lagi soalan mungkin puan boleh pilih dekat bawah tapi saya nak share sikit apa attendance untuk diorang scan dulu uh, tapi puan tengok dekat bahagian bahagian penerimaan luar negara mm, kalau luar negara memang produk-produk green ni sangat diterima baik Cuma uh, cumanya kita nak cari macam saya cakap tadilah partner-partner yang kita betul-betul boleh percaya Even bulan 10 ni kami akan pergi dengan Green Tech untuk Dubai 2020. Sepatutnya tahun lepas Malaysia jadi tuan rumah untuk uh, besarlah event ni sampai dia dia buat satu bangunan baru lagi untuk Dubai 2020 World Trade uh, apa uh, apa event dekat Dubai. Uh, kita akan mempromosikan produk-produk green di bawah teknologi Malaysia lah. Kami antara yang terlibat di bawah uh, payung uh, Green Tech Malaysia. Oh so, memang kami tak pernah putus asa even uh, sebenarnya tahun lepas kita juga terpilih untuk masuk produk di bawah produk yang supply untuk Olimpik uh, Jepun. Uh, kami juga terpilih guna di bawah SME. Ah uh, lepas tu benda ni macam tergenalau sekejap tapi kita dah dapat grant untuk test untuk dapat certification daripada Jepun lah Uh, uh, memang promosi untuk luar negara ni sentiasa berterusan Cumanya dari sebab pandemik ni uh, slow down sikit untuk kita punya certification sebab Nak masuk dekat overseas ni bukan boleh main pergi macam tu je Kita kena test-test semua produk dulu uh, So dia lambat sikit, uh, setahun dua tahun benda tu dulu baru boleh jalan lah. So far produk Cera ni tak ada lagi produk tiruan Semuanya 6 uh, tahun lepas adalah syarikat yang besar dekat masa tu dekat Tesco saya tengok sebelah Sera dia letak produk macam exactly sikit packaging macam Sera kita nama Sera dia nama Calus uh, macam tu lah dia buat sama jenis packaging saya rasa produk dia daripada syarikat giant uh, company yang nak matikan produk Sera macam mana yang berlaku pada produk zaitun dulu uh, macam tu lah dia nak buat dekat produk Sera tapi apa yang kami buat kami cepat-cepat tukar botol produk sulah. Kami buat daripada yang tak ada handle, kita tukarkan kepada yang handle. So Alhamdulillah sampai sekarang tak ada lagi lah produk tiruan Sera. Kepentingan penggunaan produk Sera ni kami just tekankan awareness on green products tu. Uh, because green product ni tak ramai lagi orang uh, guna and orang ada ada kesedaran tentang apa green product ni even kalau kita gunakan produk green ni kenapa kita tekankan kepada herbal base and active compound yang green ni because macam triclosan, trichocarbon, chlorohexidine tu uh, benda tu dah ada kajian yang menunjukkan kalau penggunaan tu berterusan it can lead to cancer in long term use Ha, kalau kita tengok, banyak dah sebab tu dekat Europe, dekat US, Middle East, dia dah ban this kind of an, apa synthetic active compound. Kita je yang tak nak lagi ban, because kami dah tanya BPFK kenapa bawa masuk juga produk-produk yang ada benda-benda macam ni kan. Dia kata sebab orang Malaysia tak complain lagi mati sebab benda tu. Ha, selagi kita tak complain kita mati sebab benda tu, kita takkan ban itu pemahaman kita lah. Tapi macam overseas bila dah ada kajian daripada University of Oxford, Oxford kata triclosan ni bahaya, then dia takkan guna. Macam tu lah. Dia punya concern. Tapi kita tak lagi sebab tak ada lagi orang yang claim aku mati sebab trichlosan. So tak ada. So kita, kesedaran kita tentang penggunaan ni uh, masih kurang. Sebab tu kita bagi awareness, bagi awareness tanpa jemur, bagi awareness je untuk green products. Uh, itu je lah yang mampu kami buat. Nak paksa orang tak boleh, duit orang kan. So kita bagi awareness lah, kita bagi pilihan alternatif kepada orang untuk uh, memilih produk yang lebih uh, green. And then kita bagi juga macam produk Sarah ni sebab apa kami tak letak macam orang tanya kenapa hampa tak pergi tak kat MLM ke buat dropship ke buat agent ramai lah tanya soalan tu kan. Sebab kami tak nak uh, harga dia melambung tinggi because kita konsep kita is affordable green products. Kalau you tengok kalau kami pernah sembang dengan MLM yang approach kami Uh, uh, nak masukkan produk ni dekat dalam dia punya brand lah. Tapi kos dia dia nak dia dah bagi dah. Masa kita sembang pun dia dah letak harga. Saya nak RM2 sebab saya nak jual RM80. You tengok margin macam mana dia nak buat sebab dia ada tangga-tangga piramid yang dia nak kena supply kan. So kita tak nak uh, apa harga yang macam tu dekat pengguna. Kami nak kami yang kontrol harga, kita nak bagi affordable green product supaya produk ni ekpa dengan produk-produk kimia -produk, uh, yang lain supaya benda ni menjadi satu trend. Kalau you pergi Australia, siapa yang pernah pergi Australia, you akan tengok dekat chef dia susah you nak jumpa produk yang uh, ada harmful chemical. Semuanya macam level natural to organic base tapi harga macam kimia apa? yang kimia produk yang biasa. so kita nak level kita macam tu lah. Kalau you masuk drugstore dia kan, you pergi tengok produk dia semua, so ingredient dia bagus-bagus. Tapi harga empat dolar, dua dolar, dua poin lima dolar kan. So kita macam wow hebat lah produk dia, packaging dia pun lawa tapi harga dia murah. Kita nak sampai tahap Malaysia tu bertukar ke arah macam tu Macam supplier-supplier ataupun producer kat Malaysia ni Hasilkanlah produk-produk yang natural based ni Tak payah dah hasilkan produk-produk yang apa Hangfu Guna hangfu chemical ni Because Bila kita Ada demand Macam ingredient lah Orang kata kan Produk natural Mahal Bagi saya tak Bila kita ada demand Macam kita dah tak ambil Supply uh, SLS ke SLES Kita dah ambil Start guna Macam Amino acids ke uh, Kita dah guna Plant based uh, Daripada Apa uh, Kelapa sawit ke Daripada Coconut ke Bila dah ada demand Kat situ kita beli banyak-banyak dia murahlah Harga benda tu kan Bagi saya Logik dia kat situ lah Bila Setelah semua 10 supplier duk order benda tu Mestilah manufacturer dia akan turunkan harga Sebab tu bagi kami, kita hasilkan macam pengilang-pengilang kat Malaysia ni Hasilkanlah standard kita ni standard natural Bukan standard harmful chemical tu dah Dah tak payah dah letak SLS ke SLES ke Triclosan ke Chlorhexidine, dah letak dah natural base tu dah Macam tu yang dicapai oleh Jepun dan Australia dah Kenapa kita tak ke arah tu? Kan untuk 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 apa kemandirian untuk untuk rakyat kita juga kan ha supaya apa umur lebih panjang kita guna kan tanpa kita sedari kenapa orang Malaysia ni banyak sangat yang ada kanser lah apa semua selain daripada pemakanan produk yang kita guna hari-hari tu juga sebenarnya secara secara tak langsung masuk kat dalam badan kita kalau you tengok ubat gigi you pergi tengok sekarang ni semua pakat duk guna antiseptic disinfectant. Semua dekat belakang tu you akan nampak ada chlorhexidine, triclosan, trichocarbon, alcohol more than 70%. Hari-hari kita duk pakai alcohol sekarang ni yang lebih daripada 70% baru berkesan untuk membunuh bakteria. Sebenarnya benda tu memberi kesan kepada kulit kita, dia masuk dalam salur darah kita dan benda tu sebenarnya membunuh you secara perlahan. Tak apa you sedarilah. So benda tu berbahaya sebenarnya. Kita, kita gunakan produk <laughs> yang yang apa kita panggil dia apa green ya yang yang eco friendly. Yes, kongkuannya natural ha, base lah. Natural base. Lepas tu masa kita masuk kat sini kami belajar banyak pasal ingredient yang kita dah masuk sekarang fasa yang bila kita pergi baca ingredient tu kita jadi takut. Ha, rasa hmm. macam oh ni tak boleh tak boleh ni tak boleh. Oh ni ada di ADM hadron tu yang tak boleh. Rasa macam paranoid pun ada juga bila kita dah faham pasal ingredient tu kita jadi Uh, kita jaga satu rumah ni Even produk-produk yang husband saya guna pun saya sendiri yang akan Tengok, belik, belikan kat dia uh, Sampai tahap kita dah Ke arah tu lah uh, So Bagus memang bila kita ilmu-ilmu macam ni kita tak perlu nak guna produk-produk yang bagi saya tak payahlah kita guna walaupun dia murah tapi sebenarnya tak bagus untuk kesihatan kita pun nak buat apa kan kita pun duduk sembang-sembang jangan merokok jangan makan banyak-banyak benda-benda fast food apa semua tapi tanpa you sedari you guna produk-produk yang murah dari China apa semua ingredient dia bagus tak benda-benda tu kita guna hari-hari bedak bedak you tepek hari-hari pencuci muka you tepek hari-hari ubat gigi hari-hari tiba-tiba termasuk dalam mulut you tak sedar pun benda tu sebenarnya membunuh you so benda macam tu lah kita educate orang hari-hari kat exhibition sampai kalau orang sembang dengan saya dekat exhibition tu berjam-jam jugaklah kan yang dia punya <laughs> interest tu kan faham um, itulah dengar takut kan kita pakai chemical selalu ni sebenarnya harmful pada kita semua ya yeah. kita tak sedar benda tu membunuh kita sebenarnya secara senyap lah tapi dia long term effect dia long term dia bukan hari ni pakai esok esok masalah tak ada Okay, uh, jadi maksudnya nanti kalau ada soalan marketing tu maksudnya kita nak banyak kena memberi awareness tentang kebaikan pakai apa uh, yang um, HBB uh, itulah maksudnya marketing nak kena buat nanti on memberi kesedaran kepada orang ramai kenapa hmm. kena pakai uh, yang bukan kanikal pun uh, macam gitulah hmm, okey sure. uh, jadi mungkin ada soalan terakhir uh, Insurans lah betul. Tadi saya nampak soalan insurans tu. Insurans ada kita ambil untuk produk. Hmm. Pandemik yang berlaku menyebabkan permintaan semakin jatuh. Entah tu lah saya cakap. Alhamdulillah produk kami meningkat. Sebab kita guna produk antiseptik disinfektan. Tu kita hmm. tengok juga jenis produk kan. Macam produk kami produk essential. Kalau PKP pun kita dapat kelulusan untuk beroperasi. Bagaimana nak approach dan dapatkan supplier. Maksudnya supplier you, you nak OEM ke apa? Tak. Kalau kita tengok lah supplier apa yang kita nak cari tu Kalau dulu platform kami kita Kita google ke apa semua dulu and then kita call, kita buat appointment Masa kita pergi berunding tu kita tanyalah dari segi harga dia Minimum order quantity dia, lead time dia uh, Kalau boleh tu kita dah tahu siap-siap bajet kita berapa Dengan supplier tu kan, uh, yang penting Ingredient tu you kena tahu, you nak kalau uh, Lebih detail macam produk uh, yang Active ingredient tu you kena lah HPLC dia berapa persen apa semua you kena tahu and kalau Kalau supplier tu daripada overseas contohnya kalau you beli melalui Alibaba ke apa semua You kena tahu Masa nak email tu Uh, you kena talk siap-siap, I nak produk code sekian-sekian HPIC berapa persen, I nak CIF uh, uh, CIF tu maksudnya dengan berinsuran deliver tu kepung Malaysia. Uh, detail dia sampai macam tahap macam tu. Uh, I bayar melalui uh, TT, telegraphic transfer uh, to Malaysia. Uh, macam tu. You kena bagi tahu kat dia detail supaya dia tak tipu you. Hmm. Okay Siapa yang tak dapat scan tu Hanya orang UKM je boleh scan ni Sebab kita ada apps UKM Dan baru boleh scan kehadiran lah Orang luar tak perlu nak scan kehadiran Sebab tadi dah MTDC dah ambil Dia punya record lah Menyakinkan ibu bapa Makan gaji bukan menyangka Kalau saya Itulah arwah abah saya Dia tak suka kan Tapi bagi saya Saya tunjuk hasil dia Saya nak cakap banyak nak cakap banyak pun tak boleh Betul. Dia akan panggil juga setiap kali surat SPA sampai balik balik pergi interview Saya tak pergi-pergi kan So bagi saya, saya tunjuk hasil dia dulu Betul. Saya nak cakap banyak pun tak boleh, saya tunjuk hasil dia Saya gembirakan Betul. dia dulu Dan mak saya sentiasa sokong lah Kalau kita nak cakap tak tunjuk hasil pun dia tak akan percaya Mak ayah kita Betul. ni dia akan, dia akan percaya bila kita dah tunjuk hasil dia pun nak share sikit Ramai student UKM Yang parents yang mungkin Tak bagi ha, Tapi tak apa Buat senyap Kalau korang yakin Apa korang buat tu betul Buat senyap-senyap Lepas tu Bulan-bulan Bagi parents duit ha, Dia tengok ha. banyak duit tu Barulah dia ha, Oh ada, Dia ada hasil Kadang-kadang Saya produk tu Saya bawa balik kan Letaklah ha. uh, kat rumah Dia hmm. ya, apa saya guna Bah hmm. Nanti cuci kereta. Bah, nanti cuci ni. Bah, nanti cuci ni. Uh, so, tengok, oh, produk ni. Ni lah produk cik Oh, semua orang bawa macam tu kan. So, dia macam, oh, baru tahu ni anak aku buat. Lepas tiba-tiba tu, tunjuk muka kat dalam paper. Bah, tengok ni bah, cik masuk TV. Lepas orang kita macam tu lah. Lagi dia tengok, oh, anak aku masuk TV. So, lagi Pak Loh saya mat. Weh, anak hang masuk TV. Weh, anak hang masuk ni. So, semua so, dia macam yakin. Lah. Macam tu lah. Bila orang bercakap pasal anak dia, baru dia macam yakin lah. Lepas tu dia tak banyak cakap sangat dah. Dia nampak hasil tu, dia okey dah dia tak tak banyak komplain lah cuma dia kecewa sebab tak ada anak-anak dia mengikut jejak dia yang kerja kerajaan je lah. Ha, tu lah. Ha. Faham-faham. Ha, jadi memang betul, ha, bisnes tu memang ada dugaan. Kadang-kadang dugaan tu bukan datang luar dari, dari dalam. Jadi kita kalau yakin kita buat betul benda betul, kita teruskan. Tunjuk result korang. Ha, jangan tu sembang je lepas tu tak ada apa. Ramai orang kita berani sembang je tapi tak berani buat. Ha, jadi Dia ada juga kawan-kawan saya yang macam kita panggil hangat-hangat tik ayam. Lah. tu kita tak nak ha. lah macam macam hari ni dia buat bisnes ni esok dia nak buka pasar raya esok lusa dia ma macam tu hmm. mak ayah mana pun mestilah risau kan masa depan anak dia kan Aa, janganlah macam tu kalau you nak buat satu benda buat betul-betul tunjuk betul-betul kejayaan betul. tu jangan terus nak buka pasar raya dulu ah. kita buat kecil-kecil kan kita mula yang <laughs> kecil mula dah dulu. kecil halilah ha. ha. Adi... you ada ada support hmm. besar kat belakang tu tak apalah betul betul lainlah kalau kita memang betul daripada family yang Kayangan tu then fine Tak apa uh, Kita yang Kita yang uh, Baru nak ni Kita step by step Baby step Orang kata ambil pelan-pelan Nak Jangan terus nak tengok orang dekat Insta famous tu terus pakai Mercedes ke pakai BMW hmm, marketing tuk -tuk. je tu jangan percaya sangat marketing betul kita sikit-sikit janganlah dapat duit terus beli barang terus beli benda-benda mewah so kita tak ada duit juga no point berniaga uh, penat-penat lepas tu terus habis duit nah, ha. jadi kita ada strategi uh, orang-orang okay. yang pakai mewah-mewah tu dia ada strategi marketing dia ha. kita jangan ikut orang yang yang tu standard di atas lah standard tuk -tuk. orang akan tunjuk orang tunjuk luxury tu untuk tarik business. Betul. Tarik ni. jangan percaya sangat lah. Kadang-kadang benda tu kereta company je. Kalau you pergi tengok scan dia punya number, number kat GPJ, nombor kereta tu sebenarnya kereta company je. So jangan percaya sangat. You nak tengok yang betul-betul genuine, tengok hasil daripada produk dia tu. Betul. Kami macam tu Benda tu tak mengganggu kami pun sebenarnya Bila tengok kereta besar-besar ni kan Sebenarnya tu marketing yeah. strategi orang je lah exactly. Jadi start yang kecil Jangan tergos Sebab pun dah berapa belas tahun dah Sebab tu dia dah Produk dia dah orang sampai international Kita yang baru nak berniaga ni Kita buat pelan-pelan sikit-sikit nah, Sebab lain produk Lain dia punya uh, sasaran je So kita buat sikit-sikit Jangan terus Mungkin kalau tak mampu nak start dengan uh, Produk sendiri macam Puan share tadi, start dengan jual produk orang dulu. Uh, kita kumpul duit sikit-sikit supaya kita dapat... Uh modal untuk mulakan bisnes kita sendiri satu hari nanti. Okey, mungkin kata-kata akhir puan lah. dah dah pukul sebelas dah ni. Saya saya rasa banyak sangat sharing yang puan bagi hari ni. Saya rasa sangat bermanfaat. Saya tengok dekat komen tadi pun ramai. terima kasih dan kita apa kita sangat appreciate lah masa puan dengan kami hari ni. Yang mungkin kata-kata akhir dari puan sebelum kita habis. Tengok macam soalan Ain Atifah ni. Dia cakap hulur sikit tak nak dapat jualan. Macam saya cakap tadi lah kalau kita nak start bisnes ni start dengan bersih lah bagi saya kan uh, sentiasa ingat benda tu walau kat mana pun you berada dekat tahap mana pun you berada uh, bagi saya kami tim macam mana kami sustain kami start uh, dengan bersih dan kami rasa nak habis pun dengan bersih kami ada yang ulo-ulo-ulo pun kami takkan pernah terima insya, insya apa InsyaAllah lah kami takkan pernah terima bagi kami ah, Puan, ah, dia ni tadi hulur kat parents Hulur kat parents ha, Hulur kat, kat kan. parents tu tanggungjawab kita Kita bagilah ah, bila kita termampu kan ah, Tapi bukan betul. kita ah, Yang tu tanggungjawab kita tak ada masalah ah. Tapi bagi kami untuk Saya nak nasihat kepada adik-adik Kalau kita nak start bisnes tu Cari yang mana betul-betul macam Kenal dengan jiwa kita ah, Start yang apa website tu biar tak apa daripada produk yang bawah pun agent ke dropship ke timba pengalaman ilmu tu yang penting setiap apa yang kita buat tu niat aku nak dapat pengalaman saya selalu pesan juga dekat staff jangan banyak komplain apa yang saya ajak ni pun sebenarnya pengalaman untuk you setiap department ke setiap apa yang kita bawa you tu pun pergi sana sini pun semua tu pengalaman jadikan benda tu sesuatu yang positif apa kalau you jatuh terduduk dalam bisnes pun Saya selalu, memang kami selalu Kami pernah juga kena tipu RM40,000 untuk buat iklan lah apa semua tapi kita tak cepat melatah lah. Kita rasa macam tak apa. Benda tu jadikan kita belajar, belajar, belajar. Kalau kami melatah, rasanya lama lah kami dah gulung tikal lah. Dengan orang-orang yang menipu ni. Yang datang, ejen-ejen -agen yang datang menipu ni memang ramai lah. Bila kita dah di satu tahap tu, orang akan datang kat kita, email kita, telefon kita tah dari mana-mana yang datang. Dan offer kita macam-macam. So, kita kena jaga benda tu. Kita kena jaga hati kita. Kita kena jaga hubungan kita dengan Allah. Macam mana kita nak terus keep positif. Uh, dan kita kena dari masa ke semasa kita review produk kita Jangan you rasa selesa dengan produk yang you hasilkan tu Kalau maksud saya kalau kita buat produk lah Yang bukan daripada produk orang lah Kita kena review produk kita tu Sampai tahap, tahap mana dia memuaskan hati pengguna Kena letak uh, kepentingan pengguna tu nombor satu You kena letak uh, apa Kalau dia rasa macam oh saya, Even kalau produk sera pun kalau yang disinfektan tu Kita dah tukar dekat 4 kali packaging dia sebab kita dah dapat feedback daripada customer kan. Uh, so jangan jangan malu, jangan segan, jangan rasa macam produk you bagus sangat, seronok sendiri untuk you berubah, untuk mengubah produk tu. Kita kena ambil review daripada orang, kita kena cepat-cepat berubah, kita kena bagi puaskan hati pengguna tu. And then macam platform ni kita jangan terlalu rigid lah, jangan terlalu macam tak open minded lah untuk letakkan produk. Kat mana-mana saja ada peluang, kita cuba letak. Macam kami pun letak je. Macam kami pernah letak dekat eh, MX Mall, kami pernah letak dekat Alibaba. And jangan kita ikut orang, oh dia nampak berjaya, kenapa kita tak berjaya? And then kita kata benda tu tak bagus. Eh tak, kita kena rasa macam, oh bukan rezeki aku kat sini. Uh, mungkin produk aku tak sesuai kat sini itu je yang kita kena letak sampai tahap tu jangan burukkan jangan burukkan orang apa platform ataupun uh, apa tempat yang kita nak letak tu bukan salah orang tu tapi salahkanlah diri kita atau produk kita yang tak sesuai nak letak kat situ and mungkin cara marketing kita yang salah mungkin cara kita approach yang salah kan so kita cepat-cepat berubah kita pergilah tempat lain so jangan rasa down jangan uh, apa cepat rasa down lah kita kena sebagai usahawan ni dia kena kental sikit and kena cepat-cepat berfikir untuk untuk apa mencari solusi. Ha, itu yang penting sebagai usahawan. Ha, then bagi saya nasihat yang sangat penting juga kita jangan bila kita start bisnes ni dari bawah ni jangan dari awal kita duk minta apa orang yang buatkan. Saya nasihatkan you buatlah semua sendiri. You belajar daripada bawah macam mana setiap proses Uh, pembangunan produk sampai ke commercialization tu. And seronok sebenarnya belajar ilmu-ilmu tu sebenarnya. And then you boleh cerita ke orang nanti bila you dah sustain, bila you dah lama dalam market kan. Benda itu adalah ilmu yang sangat berharga. Uh, belajarlah daripada bawah. Pengurusan syarikat tu sangat penting. Filing semua sangat penting. Jaga daripada awal supaya nanti syarikat tu tak kelang kabut. Uh, bila you jaga macam tu senang sebenarnya you nak minta grant ke you nak dapatkan dana-dana dari dana awam ke investor ke masuk syarikat you bila dia tengok filing you cantik dia pun rasa macam oh syarikat ni boleh pergi lebih jauh uh, daripada situ je identiti kita sebenarnya dia datang tengok syarikat dia tengok oh pengurusan dia sangat bagus And then dia akan nampak produk ni boleh pergi jauh produk ni bagus pengurusan dia bagus team ni dekat dalam tu juga bagus apa lagi alasan untuk kita tak boleh pergi lebih, lebih jauh betul tak so tak ada alasan so bagi saya bila benda tu semua bergabung insyaallah uh, syarikat tu boleh boleh pergi lebih jauh dan bertahan lama Okay, terima kasih. Banyak sangat Puan share tu. Uh, <laughs> jadi banyak benda. Jadi pelajar saya nanti kena buat uh, kena buat sedikit rumusan lah ataupun uh, komen ataupun korang punya apa apa yang korang dapat hari ni dan laporan nanti. Dan sekali lagi lah saya ucapkan terima kasih kepada uh, puan Puan Wan. Uh, ni tangkat kedah ke ni? Aduh kat KL ke kedah ha kedah datang mana tu boleh saya Bule. kalau bahasa melayu kan jadi kedah tu tak masalah okey terima kasih puan Wan dan juga cikgu-cikgu kerana uh, bagi kita peluang yang sangat-sangat uh, beruntung ni sebab kita dapat dengar perkongsian daripada puan Wan hari, Insya hari ini insyaallah kalau kita jumpa lagi hari uh -huh. dekat mana nak nak contact Ada, sosial media tak puan Ha, uh, tadi saya ada kongsikan kejap ha. saya uh, slide. Ha, saya stop share ha. dulu. Ah ha, oh betul tadi ada share kan. Kita boleh tengok uh, a media pun lah nanti nak follow lah kan kalau mungkin kalau rezeki kita boleh buat apa collaboration lagi insyaallah. Boleh. Ha. Eh. Ha. Ah ha. itu. Okey. Ah, okey. Itu punya. Nama personal uh, saya lah yang handphone personal. tu nama personal. Hmm. Social media pun ada tak? Ha, Instagram ke ah, TikTok? Rino ni W A N. Ah. Ya, ah. saya ah, apa Instagram ke Facebook? Sama je dua-dua nama tu. Sama je. Okey. Ah, nama ni lagi. Nama penuh lakuk eh Wan. Okay. Kalau puan cari uh, tulis tu, saya nak ucapkan terima kasih kepada semua peserta hari ini. Saya dapat lebih kurang maksimum tadi 200 peserta which is saya rasa saya sangat berbangga dengan korang sebab korang hmm. masuk hari ini dan dalam QR code Aku aku UKM tadi lebih kurang 179 peserta. Insya-Allah uh, korang siap assignment lagi lebih kurang 2 minggu. Nanti uh, Korang Sambil lah dalam UKM folio. Okey, so, saya ucap sekali lagi saya terima kasih kepada puan puan kepada MTBC, kepada peserta. Kami sangat-sangat uh, hargai korang punya komitmen hari ini. Insya-Allah sharing hari ini bermanfaat. Uh, orang menyaga ni tak boleh ambil ilmu lepas tu letak dalam buku tidak. Uh, dia kena apply. Yeah. Uh, apply saya slide, slide, pendek je, tak boleh nak buat panjang-panjang Ah, ah, Sebab dia kena apply bisnes punya ilmu ni Bukannya simpan dalam buku dan muntahkan dalam exam Tidak, ah, hmm. uh, kita kena apply hmm. Tak payah nak ambil semua, ambil satu dua dulu yang Puan Wan share hari ni Untuk korang apply dalam korang punya ke, ke bisnes lah Ataupun kehidupan ah, uh, Contoh so contohnya saya suka puan puan share tadi Semayang duha hubungan kita dengan Allah hubungan kita dengan manusia semua kita kena jaga dan buat Mereka dari hati ya buat buat produk kita daripada hati ya bukannya sebab nak duit semata-mata sebab Mereka orang yang ramai penting. selalu yeah, orang bagi nah, pemahaman yang tu kan kita nak yeah. nak buat bisnes nak duit nak duit kau salah benda tu kalau saya pergi nak duit saya rasa lama dah saya gulotika. betul, -betul. Sebab penat kalau kita nak duit kita dia akan penat dan duit tu dia tak akan habis. Dia akan nak lagi. Jadi kita Betul. buat sebab orang dapat manfaat daripada produk kita. dengan student saya pun share share daripada semester 1, semester 2 buat sebab orang dapat manfaat daripada kita. tak kira lah produk orang ke produk sendiri ke pastikan orang dapat manfaat. orang dapat kebaikan. Niat, niat tu yang penting niat Exactly, niat kita. Okey, itu sahaja daripada dan sampai di kita hari ini terima kasih korang jumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh jumpa lagi insyaallah puan, -puan terima kasih eh ya. nanti terima kasih ah terima kasih kalau ada kekurangan yang baik tu dari Allah ada yang terdiri. banyak sangat puan wahsyah ni ha tak tahu apa-apa boleh saja saya e saja boleh insyaallah saya akan sama-sama okay. InsyaAllah. Tadi Wan apa tadi? Saya dah hilang lah uh, Facebook tadi kan. Wan Rino ni. R-I-N-O-N-E. Okay. Terima kasih Puan Wan. Terima kasih. Okay. Terima kasih korang. Siapa yang tak dapat scan attendance boleh tulis nombor metrik dekat bawah nanti. Okay. Okay. Terima kasih Puan Wan. Selamat Hari Raya. Selamat, ya, selamat Raya. Jaga diri semua. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih korang semua. Uh, So, uh, jaga diri, jaga stay safe. Uh, apa eh? Kekalkan keselamatan anda. Uh, jangan ada kolej, jangan risau. Uh, Insya-Allah uh, uh, jaga diri jaga, jaga, jaga apa kebersihan tu. Uh, saya tahu macam-macam sekarang ni. Stay strong. <laughs> uh, teruskanlah kekal positif. Uh, jangan salahkan keadaan sekeliling, kita sendiri yang ubah keadaan itu. Okey. Itu saja daripada saya korang orang. Terima kasih sama-sama semua orang. Uh, kita jumpa lagi uh, nanti saya akan share video ini selepas pihak MTC bagi pada saya. Uh, saya akan share dalam KM portfolio. Okay, terima kasih korang. Siapa uh, okey uh, doktor saya cakap eh. Okay, saya buka uh, dia saya saya still buka video ni. Asal ada uh, budak masih lagi letak nombor metrik dia tu. Ah, uh, boleh. Uh. Okay, siapa yang uh, dah uh, sudah boleh keluar. Haah. Uh, boleh. Okay. Okay. Terima kasih. Uh, nanti katikan antar bermedit tak lepas ni kan. Betul. Ha saya saya akan tunggu dia orang ha, punya okay. tu. Ha kita kita, kita last je ya, doktor ya. Ha okey. Okay. Right. Siapa yang dah habiskan ataupun tu boleh keluar. Ha ha. Okay.